其实他应该。 untuk pengetahuan untuk pengetahuan para peserta uh, pautan kita pautan link ya untuk hari ini ialah melalui dua uh, dua pautan melalui Google Meet dan juga YouTube. Uh, jadi dalam ruangan chat ada dikongsikan link YouTube. Mungkin uh, ada kawan-kawan kita yang tak dapat masuk kat Google Meet Mereka boleh masuk di uh, link YouTube. Sekian untuk makluman semua. thank you thank <laughs> you Okay, untuk makluman semua, uh, Google kita dah penuh ya, dah 250 orang. Memang itu hak maksimumnya. Jadi tolong maklumkan kepada rakan-rakan kita yang lain. Sebenarnya kita dah share link untuk ke YouTube ya. Uh, minta mereka masuk mengikut pautan uh, YouTube. Okay, saya rasa kita boleh mulakan. Uh, Cik Zul, Pipli okay, boleh kita mula? Boleh, boleh. Silakan. Okey, okey. Okey, saya akan mulakan majlis kita pada pagi petang ni ya. Eh. Okey, lebat daunnya pohon cemara, tempat singgah burung tempua. Salam saya membuka acara. Selamat datang untuk semua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha Encik Zulkifli Bemah Ketua Jabatan Ilmu Pendidikan Institut Pendidikan Guru IPG-IPO Semua pegawai SISC Plus PPD Kuala Kansar PPD Ulu Perak, PPD Manjung dan PPD Darut Matang dan Selama Semua pegawai USTP PPD Kuala Kansar Semua penolong kanan pentadbiran sekolah menengah dan sekolah rendah Daerah Kuala Kansar semua guru kanan Sekolah Menengah Daerah Kuala Kansar Semua ketua panitia Sekolah Rendah Daerah Kuala Kansar Semua guru rujukan Sekolah Rendah dan Sekolah Menengah Daerah Kuala Kansar Serta semua hadirin dan hadirat yang saya hormati dan sayangi sekalian Saya, Bu Cikgu Zailiha Binti Asin, SISC Plus Bahasa PPD Kuala Kansar akan bertindak sebagai moderator bagi bengkel kita pada petang yang mulia ini untuk pengetahuan pencerama dan juga para peserta hari ini, dincangka para pendengar kita melalui pautan hmm. Google Meet dan juga YouTube pada petang ini akan berjumlah melebihi seribu orang. Alhamdulillah, ramai peserta ya. Bersyukur kita kepada Yang Maha Esa kerana dengan izin dan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama berkumpul pada petang Jumaat Yang Mulia ini secara atas talian untuk menerima ilmu dalam bengkel pembelajaran bermana khas untuk sekolah-sekolah daerah Kuala Kansar. Bengkel pada hari ini adalah anjuran sektor pembelajaran PPD Kuala Kansar. Terima kasih dan selamat datang kepada semua dan juga pegawai-pegawai SISC Plus daerah Ulu Perak, daerah Manjung, daerah Larut Matang dan Selama kerana sudi bersama-sama dengan warga pendidik daerah Kuala Kansar pada petang Jumaat yang mulia ini. Bagi memberkati bekel kita pada petang Jumaat ini, marilah kita bersama-sama membacakan Kumu Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin ya rabbal alamin. Tak molek jika ada alu tiada lesungnya. Tak berguna jika ada dayung tiada perahunya tak berkat ilmu tanpa amalnya. Tak lengkap bekel kita jika tidak ada yang berbicara. Mulai kiranya saya memperkenalkan penceramah kita pada petang ini, Cik Zulkifli bin Mahayudin, Ketua Jabatan Ilmu Pendidikan, Institut Pendidikan Guru IPG Ipoh. Selamat datang tuan. Tanpa melengahkan masa, saya dengan segala hormatnya menjemput Cik Zulkifli bin Mahayuddin untuk menyampaikan kepada kita semua tentang pembelajaran bermakna. Dengan segala hormatnya, dipersilakan Tuan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam muhibah. Yang saya muliakan, uh, Puan Zaleha, moderator kita pada petang ini, barisan urus dia, pejabat pendidikan daerah Kuala Kangsa, semua peserta-peserta khusus yang terdiri daripada guru-guru penolong -guru kanan, guru-guru kanan, guru-guru sumber rujukan, guru rujukan, Kemudian uh, semua SIC plus ya uh, daripada uh, lima atau empat uh, pejabat pendidikan, iaitu uh, PPD Kuala Kangsar sendiri, ya, Ulu Perak, uh, LMS, Lerut Matang dan Selama Man, uh, Manjung dan uh, mana lagi tadi ya, uh, semulah yang hadir pada petang ini. Uh, Pertama-tamanya saya ingin mengucapkan terima kasih. Kepada PPD Kuala Kangsa kerana Sudi menjemput saya ya di bawah kelolaan Puan Sapura ya menjemput saya seawal uh, bulan lepas rasanya ya. Jadi uh, saya cuba uh, memperuntukkan masa pada hari ini uh, selama lebih kurang dua jam untuk berkongsi uh, satu lagi inisiatif ya uh, yang yang uh, sebenarnya sedang berkembang eh, di peringkat uh, IPG uh, Campus Ipoh tetapi uh, cuba kita perkenalkan dan cuba kita kongsikan sekiranya uh, kita boleh bawa ke sekolah. Ya. Jadi sepanjang uh, perbincangan kita ataupun perkongsian kita pada petang ini nanti uh, bolehlah tuan-tuan dan puan-puan -tuan melihat eh, aspek mana yang uh, boleh kita uh, kita kata kita adapt dan kita sesuaikan dengan uh, peringkat sekolah ataupun peringkat PPD untuk kita kembangkan di negeri Perak ni. Jadi saya rasa uh, terpanggil juga sebenarnya uh, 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 negeri Perak nampaknya begitu cepat ya. Eh. Saya tak pasti negeri lain, kawan-kawan saya uh, di tempat lain nampaknya ada juga ya eh. tetapi negeri Perak nampak cepat ya eh. dan uh, saya rasa ini satu petanda yang baik untuk kita uh, meningkatkan lagi ya uh, sama ada uh, pencapaian uh, pelajar secara umumnya uh, mahupun ya pembangunan pendidikan dan juga profesionalisme uh, uh, pendidikan di uh, negeri Perak sendiri. Baik, uh, jadi uh, saya akan uh, sharekan slide ini uh, bersama dengan tuan-tuan uh, dan puan-puan pada petang ini kita tengok ya Uh, mohon maklum saya kalau dah nampak slide ini eh uh, puan moderator boleh maklum belum puan lagi belum lagi tu belum lagi apa uh, belum lagi. nampak macam mana sekarang dah nampak dah belum belum, belum. saya cuba lagi sekali ya. Okey, boleh. Macam mana sekarang? Belum lagi tu. Okey. okey. Okey, dah dah. Dah ya? Uh. Baik, uh, baik, saya cuba uh, present buat slide show kalau uh, tak berjalan ke apa ke ya uh, mohon maaflah ya uh, maklum pada saya sebabnya saya takut juga bila petang cuaca tak elok ni nanti dia macam-macam ya baik uh, tajuk uh, yang saya nak kongsikan adalah satu inisiatif uh, kalau ikutkan uh, tajuk surat yang Puan Sapura edarkan itu ya dalam poster uh, iklan kita tentang uh, uh, bengkel hari ini ialah uh, pembelajaran bermakna ya uh, tapi sebenarnya adalah kapasiti uh, pedagogi pembelajaran bermakna. Jadi apa maksud kapasiti uh, pedagogi pembelajaran bermakna itu ya? Yeah? Uh, jadi uh, mungkin saya boleh uh, cerita sedikitlah uh, latar belakang saya tadi uh, Puan sa, apa ni moderator kita dah sebut nama saya sekali lagi ialah Cik Zulkifli bin Mahyudin ya. Yeah? Uh, saya bertugas sebagai seorang pensyarah dan juga ketua jabatan di uh, Institut Pendidikan Guru Kampus IPO. Um saya berpengalaman uh, mengajar di sekolah rendah eh, lebih kurang 5 tahun, uh, di sekolah menengah lebih kurang 8 tahun dan habis saja saya belajar terus ditempatkan di uh, Institut Pendidikan Guru Kampus Ipoh ya. Eh. Dan sekarang sebenarnya tuan-tuan dan perempuan saya uh, memikul tanggungjawablah bersama rakan-rakan yang lain sebagai uh, task force eh, kepada Uh, IPGM ya Institut Pendidikan Guru Malaysia sebagai uh, task force satu yang ini KPPB dan satu lagi adalah uh, PBD ya pentaksiran bilik darjah dan uh, juga uh, yang latest adalah CIC ya uh, uh, untuk uh, kita kata uh, bimbingan instructional ya ataupun instru instructional coach ya untuk uh, peringkat IPGM dan juga sudah mula ya, berkongsi dengan untuk pentauliahan. Jadi kepada uh, mungkin ya eh, di luar sana ramai kawan-kawan saya juga ya eh, daripada kalangan SIC plus ya eh, uh, di seluruh negeri Perak ya. Eh, uh, jadi ramai kawan saya di sanalah ya eh, tak dapat saya nak menyebutkan satu-satu LMS ada, Ulu Perak ada uh, uh, di di Kangsar sendiri pun ada, uh, Manjung pun ada, di Kinta pun ada ya. Eh, jadi uh, Uh, kita berjumpa sekali lagi lah secara maya pada hari ini ya. Jadi tuan-tuan uh, dan perempuan Apa yang saya nak kongsikan uh, Kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna pada hari ini uh, Sebenarnya uh, kami telah pun uh, Mengamalkannya uh, di peringkat IPG Campus Dan uh, sedang berkembang uh, di 27 IPG Campus berdasarkan kepada uh, kurikulum uh, pendidikan guru yang ada dan kita telah mula uh, menampak ya kejayaan dan impak yang besar kepada uh, pensyarah dan juga kepada pelajar-pelajar uh, kami ya ataupun uh, guru pelatih kami dan uh, sekarang sedang berkembanglah ya jadi uh, kita cuba uh, berkongsi ya jika mana-mana pihak yang ingin khususnya sekolah nak mengembangkan lagi uh, kefahaman dan juga nak melaksanakannya di peringkat sekolah selepas ini bolehlah ya menghubungi saya atau terus kepada a uh, Campus, ya kita boleh uh, berkonsilah ya. saya ada juga rakan-rakan uh, lain ya rakan-rakan penceramah -rakan atau PSC yang boleh membantu ya uh, jadi eh, perkara ini bukanlah satu kita kata paksaan ya uh, tetapi uh, uh, atas atas uh, boleh bicara ataupun atas uh, kelulusan pihak JPN dan PPD sendiri ya eh, jika rasa nampak berminat kita boleh berkonsilah ya eh, uh, perkara inilah jadi sepanjang um, uh, apa ni uh, perkongsian kita pada petang ini nanti uh, kalau ada saya menyebut perkara berkaitan dengan uh, pelajar saya guru-guru eh, pelatih saya Uh, nanti kita cuba relate lah dengan uh, keadaan cikgu di sekolah juga. Jadi sepanjang perkongsian kita pada petang ini nanti saya akan menyentuh tentang model-model uh, KPPB, ya, menterjemahkan maksud model-model itu, macam mana mekanisme pelaksanaan KPPB, aspek-aspek ataupun elemen interdisciplinary dan akhir sekali tuan-tuan bolehlah ya, bertanya soalan uh, untuk kita bersoal jawab ya, untuk mendapatkan perjelasan yang lebih lanjut. Um, jadi uh, untuk bengkel uh, uh, petang ini ataupun khusus pada petang ini uh, saya meletakkan macam uh, kita kata uh, objektif pembelajaran dia ya kita biasa menggunakan hasrat pembelajaran ataupun the learning intention dan juga uh, the success criteria ya uh, kalau di sekolah utamanya sekolah TS yang biasa buat ya kalau nak mulakan sesi PDP itu, cikgu dah letak dah di whiteboard dah tulis dah ya. Jadi dalam kursus ini pun saya cuba nak apply. Jadi uh, perkara yang kita nak kongsi pada petang ini uh, kalau tuan-tuan lihat eh, perkataan saya itu uh, kita letaklah uh, saya letakkan di situ uh, bermakna tuan-tuan letak diri saya dalam uh, kasut tuan-tuan lah dan tuan-tuan juga meletakkan diri tuan-tuan di dalam uh, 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 konteks diri sendiri eh, yang menghadiri kursus ini. Tak kiralah sama ada dapat secara Uh, uh, masuk dalam Google Meet ataupun di luar sana dalam eh uh, dalam YouTube ya. Baik, em um, aspek pembelajaran kita pada petang ini kita nak uh, belajar ya, saya belajar uh, tentang latar belakang KPPB itu apa, ya, uh, konsep pembelajaran bermakna tu apa dan macam mana kita kata menggunakan model-model tertentu untuk menghasilkan pembelajaran bermakna. Ya, dan kriteria kejayaannya adalah ini tuan-tuan dan perempuan sendiri nanti boleh tengoklah kalaulah selepas ini mungkin ada beberapa siri lagi kita dah boleh hands-on secara fizikal jadi tuan-tuan dan perempuan boleh melaksanakannya di bilik darjah masing-masing terutamanya kepada guru-guru tadilah yang ada dan juga dengan bantuan SIC Plus yang ada pada hari ini. Jadi kriteria kejayaannya kalau kita kata saya dapat menghuraikan latar belakang, belakang KPPB saya dapat menghuraikan setiap elemen uh, pembelajaran bermakna Saya dapat mengenal pasti model KPPB Saya dapat mengenal pasti model kerang kekerja Yang membentuk model KPPB ya. uh, Semua inilah sampai enam perkara ini Kalau tuan-tuan dapat ya, dalam masa dua jam ini Memahami konsep itu bermakna tuan-tuan dah berjaya Dari segi konsep ya, uh, belum lagi apply uh, Jadi uh, ini yang kita nak tekankan Supaya nanti tuan-tuan dan perempuan sedikit sebanyak dapat gambaran ini ya so bila apabila orang bercakap tentang KPPB bermakna sudah ada di dalam kotak simpanan storage kita berkaitan dengan KPPB itu untuk kita kembangkan lagi baik ini saya sebut di sini model KPPB versi 2.0. Jadi mungkin saya boleh jelaskan sedikit uh, pada peringkat pertama dulu kita tak tulis pun versi ya. Uh, kita sebut model KPPB saja. Baik, sejarah atau latar belakang kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna dalam bahasa Inggeris disebut sebagai new pedagogy, deep learning. Baik. Uh, sebenarnya uh, uh, rekaan ataupun adaptasi model yang kita ubah ke dalam Uh, uh, sebutannya kepada bahasa Melayu itu datang daripada new pedagogy deep learning yang telah dikongsikan oleh uh, uh, apa ni seorang uh, pakar pendidikan uh, di peringkat dunia uh, kalau tuan-tuan biasa dengar ya namanya adalah Michael Fullan bersama bersama rakan-rakan grup mereka berkaitan dengan NPDL ini sebenarnya di peringkat luar sana di peringkat dunia di Finland di Australia, di Australia, di New Zealand, di UK, di US ya. Uh, perkara ini telah berkembang dengan baik di peringkat sekolah, ya. Jadi uh, kami mengambilnya dan cuba adapt untuk peringkat uh, pendidikan guru. Bermakna kita beri uh, macam mana berlaku di sekolah, kita amalkan di peringkat uh, uh, pendidikan guru, ya. Maknanya guru pelajar-pelajar kami, guru pelatih belajar macam mana sekolah buat. Di, di peringkat dunia itu Dan insyaAllah ya Alhamdulillah kita dapat Lihat impaknya Kepada pelajar kita Jadi Yang membezakan Besi itu adalah Apabila kita uh, Setiap Tahun Atau setiap masa Kami task force Akan cuba Mengupas balik uh, Berkaitan dengan Keperluan semasa So bila ada Besi 2.0 Sebelum ini tak ada Besi 2.0 Kita anggap yang pertama itu Sebagai uh, uh, Kita kata uh, rintislah ya eh. pertama itu eh, tak ada versi 2.0 maka yang 2.0 ini kita masukkan elemen kejelasan ya eh, guru tetapi untuk berkongsi dengan tuan-tuan dan perempuan eh, saya tidak akan mengupas lanjut ya eh, tentang apa di kejelasan guru ataupun the teacher clarity itu eh, memadailah di peringkat IPG saja sebab eh, ada sedikit eh, kita kata eh, keperluannya eh, supaya saya tidak eh, Mungkin sepintas lalu saja. Saya tak akan mengupas apa maksud clarity guru itu secara mendalam eh? sebab kita ada masa lebih kurang 2 jam saja. Eh? Jadi uh, uh, makanya tuan-tuan eh, dan perempuan kita pun mencipta ataupun uh, menguruskan ilmu yang kita dapat daripada Uh, Michael Fullan itu dan kita telah membina yeah, uh, mengikut uh, budaya tempatan untuk kurikulum pendidikan guru kita uh, dan kita telah mendapat hak cipta terpelihara yeah, uh, dengan memohon uh, ataupun kita kata uh, mendapat uh, harta intelek melalui proses MyEPO yeah. jadi uh, IPGM sekarang dan juga IPG Campus sudah memiliki uh, apa ni satu bentuk model ya kita sendiri jadi kalau tuan-tuan tengok inilah ya yang ada di dalam bila kita memohon itu Harta intelek itu kita sudah ada jadi maknanya sudah ada tuan punya lah dalam kata lain kata mudah ya jadi dalam konteks ini untuk kita memahami model KPPB ini bentuknya begini ya kalau tuan-tuan tengok SK ini bermaksud standard kandungan kalau di IPG kami punya curriculum lah ya. kemudian kita ada perkembangan pembelajaran, the learning progression kemudian kita ada elemen hasrat pembelajaran, kita ada kriteria kejayaan dan kita ada backward design saya percaya sekolah-sekolah ya, di seluruh negeri Perak ini yang ada pendedahan tentang backward design sedang mengamalkannya pada ketika ini ya. dan uh, dalam kotak eh uh, di dot-dot ni ada empat kotak ini kita panggil sebagai kejelasan lah, ya yeah? dan uh, dan the backward design macam mana kita melaksanakan PDP kita menggunakan uh, uh, konsep the backward design ya yeah? dan daripada uh, itu ya daripada kelima lima aspek kejelasan guru ini maka kita ada lima model ya, lima model uh, di mana dia merupakan satu uh, strategi ataupun tugasan pembelajaran yang kita boleh apply dalam bilik darjah kita di sekolah. Uh, kalau saya di IPG, macam mana saya nak apply dalam bilik kuliah bersama pelajar saya? Ya, yang akhirnya nanti akan mencetuskan uh, pembelajaran bermakna. Nanti saya kupas apa maksud pembelajaran bermakna. Tetapi untuk singkatan MPP 6C MRP 3E dan 3R ini, uh, maksud yang pertama adalah model uh, pembelajaran pelajar atau model pembelajaran murid. Yang kedua adalah 6C. So 6C ini adalah elemen uh, uh, kita kata uh, yang perlu dikuasai oleh pelajar-pelajar kita. Kalau tuan-tuan merujuk kepada Uh, uh, pembelajaran abad 21 ya. kita ada 4C uh, tetapi kita tambah lagi 2C dalam kapasiti uh, uh, pedagogi pembelajaran bermakna ini di mana kita tambah lagi dua elemen nanti kita tengok di bawah slide-slide seterusnya ya. dan kita ada juga uh, model reka bentuk pembelajaran ada model 3R dan juga 3E ya triple R dan triple E. Jadi kelima-lima model ni macam mana kita nak menterjemahkannya di dalam proses PDP group cikgu-cikgu di dalam bilik uh, darjah masing-masing ya. Baik. Uh, timbulnya uh, Michael Fullen dan juga group Uh, untuk uh, melaksanakan NPDL ataupun uh, KPPB ini tuan, -tuan dan puan adalah berdasarkan kajian yang dibuat oleh uh, uh, high school survey of student engagement ya Indiana University 2010 uh, menunjukkan bahawa ada satu trend ya kajian itu dapatan itu menunjukkan bahawa uh, setiap hari ya 49% murid berasa bosan uh, semasa sesi uh, pembelajaran Okey, jadi ini berdasarkan pada ketika itu dan tidak ada kaitan dengan pandemik ya. Uh, lagilah lagi kalau kita kita berada di dalam konteks kita sekarang lagi macam-macam masalah lah ya. Tetapi yang pada ketika itu sebelum lahirnya MPDL ataupun KPPB kita di peringkat IPG di kampus IPG di Malaysia ni 49% murid di sekolah ya, mula merasa bosan semasa sesi pembelajaran. 17% berasa bosan dalam setiap kelas ya, iaitu bersamaan dengan dua partiga eh, yang berasa bosan berada di kelas setiap hari. So, dapatan ini menunjukkan satu trend yang agak tidak baik eh, kepada uh, sistem persekolahan yang berlaku di uh, dunia. Yeah. Contoh yang diambil daripada peringkat uh, global. lah. Yeah. Kemudian, uh, berdasarkan kepada kajian, Uh, dan juga penulisan yang dibuat oleh uh, Jenkins ya 2013 ya, permission to forget dia kata uh, permission to forget ini dalam kajian ini kalau kita tengok graf ini ya kemerosotan minat ke sekolah mengikut grade ya kemerosotan minat ke sekolah mengikut grade uh, jadi uh, dalam uh, kajian itu kita dapati bahawa kalau tuan-tuan tengok ya uh, grade label tu kalau daripada prasekolah tu sampailah ke sekolah menengah ya Uh, dan juga uh, paksi y ni menggambarkan persentage ya yang uh, suka ke sekolah ya uh, kalau kita tengok ya daripada kindergarten tu uh, 95% ya mula dengan keadaan yang tinggi yang begitu berminat un uh, untuk ke sekolah ya begitu enthusiastic ya cikgu <coughs> ya uh, daripada 95 sampailah kepada tahap seawal eh Uh, kita kata tahap satu mungkin eh tahap, tahap uh, uh, menengah rendah eh nampak nampak di situ dah mula merosot ya eh. uh, dah mula mendatar jadi uh, kajian itu nampak dah begitu apa yang menjadi punca kepada permasalahan itu mengapa pelajar-pelajar kita mula berasa bosan ya eh? dan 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 tidak berminat apabila semakin meningkat umur dan juga tahap persekolahan mereka ya eh? ini satu lagi ya eh. uh, tentang Engagement, eh engagement students engagement drop over time, eh itu yang dibuat oleh uh, the Gallup student poll kajian dibuat oleh Gallup ya eh? uh, dari segi penglibatan murid pun sama juga, eh daripada elementary school, middle school sampai high school pun menunjukkan pattern engagement yang semakin berkurangan, ya eh? uh, jadi bermakna di situ uh, kajian itu menunjukkan bahawa Uh, aktiviti pembelajaran itu uh, tidak membawa kepada uh, penguasaan sebenar maksud pembelajaran itu. Yeah. Uh, mungkin kalau kita tengok dalam konteks kita, uh, pelajar mungkin boleh menjawab soalan peperiksaan dari segi achievement itu, uh, ada peningkatan dan sebagainya tetapi aspek-aspek lain, aspek-aspek yeah. A, a a social kemahiran-kemahiran insaniah yang lain seperti kebolehan a, berkomunikasi dengan baik, a, kebolehan untuk berkolaborasi dengan kawan-kawan, kebolehan untuk mengeluarkan idea dalam aspek critical thinking dalam aspek hot, eh, high order thinking skill. Semuanya itu tidak dapat kita tingkatkan. Jadi Uh, uh, Michael Fullan pada ketika itu mulalah uh, uh, merancang dan akhirnya berjaya menghasilkan uh, satu bentuk pembelajaran uh, yang disebut sebagai New uh, Pedagogy for Deep Learning jadi kita kupas nanti apa maksud deep learning eh, seperti yang dikemukakan oleh Michael Fuller dan rakan-rakannya dalam buku Deep Learning dan juga A Dive into Deep Learning. The latest uh, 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 buku yang dikeluarkan adalah Dive into Deep Learning untuk edisi yang uh, ketiga itu. Ya. Jadi uh, kalau mengikut kepada uh, buku itu, Deep Learning ni, ya, dia kata engage the world, change the world. Eh, dalam muka surat 13 itu disebut engage the world and change the world. Macam mana kita nak Bawa budak-budak kita, eh, student kita supaya the engage uh, dengan dunia, ya, eh? dan akhirnya mengubah dunia itu dalam sistem pendidikan kita kita nak capai begitu. Jadi uh, petikannya yang saya petik begitu dia kata if, if we want learners who can thrive in turbulent and complex times, eh, apply thinking to new situation and change the world then we must reimagine learning. What's important to be learned? How learning is fostered? Where learning happens? And how we measure success? We call this new conceptualization. Ini yang ada dalam buku. So bagaimana kita nak memahami kata-kata ini dan kita menterjemahkannya dalam konteks pembelajaran di bilik, darjah di sekolah. Yeah? Baik. Uh, saya menceritakan sedikit latar belakang apa yang dimasukkan tentang uh, new pedagogy for deep learning ini ya tuan, -tuan dan puan. Kalau tengok rajah ini ya mungkin di paparan tuan, -tuan nampak kecil sikit kot ya. Uh, Mudah-mudahanlah ya boleh nampak baca. Mungkin kemudian nanti saya akan sharekan dengan apa ni Puan Sapura. Uh, nanti mungkin Puan, puan Sapura boleh Uh, ambil dan sharekan pulak lah letaklah di mana-mana mana-mana site ke apa ke ya google site uh, boleh semua orang boleh tengok nanti ya jadi uh, kita tengok ada dua kotak dot ya uh, satu pedagogi lama satu pedagogi baru sebab kita sebut tadi new pedagogi so apakah sempadan new and All uh, pedagogi, ya. Yeah. Uh, jadi kadang-kadang sukar kita, sukar juga kita nak membezakan mana yang lama dan mana yang baru. Mungkin kita secara pemerhatian saja, ya. Yeah. Baik. Jadi kalau pedagogi lama, ya yeah, um, ICT itu dia pelajari mungkin secara terpisah, ya. Yeah. Uh, dan uh, pedagogi itu juga ada satu elemen dan pengetahuan juga ada satu elemen dan uh, dalam konteks ini, mungkin kita ada pedagogi, cikgu-cikgu ada cara penyampaian mereka sendiri dan ICT pada masa itu ada tetapi mungkin kita tidak dapat menggunakan sepenuhnya kalau berbanding dengan pada ketika ini, saya boleh kata setiap saat ada sahaja ilmu-ilmu baru berkaitan dengan ICT yang cikgu-cikgu sudah mula kuasai dan berkongsi dengan anak-anak murid masing-masing ya. -masing dan pada ketika itu uh, <coughs> bukan saya kita ada pengetahuan kandungan yang banyak kalau kita lihat balik pengalaman kita di sekolah tak kira lah semasa kita berada di KLSR, KLSM ya uh, even masa saya belajar dululah ya uh, masa saya belajar zaman sekolah rendah, sekolah menengah ya kita memang menguasai isi kandungan a jenis waja kita menghafal dan kita a menterjemah memuntahkannya semula dalam sesi peperiksaan itu ya dan kita pun dapat grade kita dapat A kita dapat B kita dapat C dan ada juga yang gagal ya jadi fokus kita pada pedagogi lama lebih kepada menguasai kandungan Bukan bermakna kita tidak perlu menguasai kandungan, tetapi kita banyak fokus kepada menguasai kandungan, eh dan uh, selepas kita menyedari hakikat itu, sebenarnya sudah pun bermula apabila kita nampak uh, uh, dinamiknya pendidikan di Malaysia ini, uh, uh, kita mula berkembang kepada KBSR, eh daripada KBSR itu dah berjalan beberapa kali beberapa lama kita uh, kembangkan lagi menjadi. Uh, KSSR uh, pada ketika ini eh, nampak eh, uh, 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 the, the, the progression itu nampak uh, uh, perkembangan tetapi dalam konteks dunia pendidikan yang baru terkini yang apabila tuan-tuan nampak daripada pedagogi lama kepada pedagogi baru daripada penguasaan kandungan kita nak menghasilkan pembelajaran bermakna so apa masuk pembelajaran bermakna jadi uh, pedagogi baru ni sebenarnya nak membawa kepada Pembelajaran bermakna. Apa selama hari ini cikgu-cikgu mengajar tidak membawa makna apa-apa kepada pelajar kita. Ha, jadi sebenarnya bila kita kata begitu, adakah tak bermakna? Mungkin telah berlaku pembelajaran bermakna, tapi kita belum lagi dapat mengembangkannya sebagai suatu amalan kita di bilik darjah. Jadi bagaimana yang kita katakan pembelajaran bermakna itu, nanti kita tengok sama-sama. Adakah dia bermakna? Hanyakah, hanya pelajar kita menghafal dan menjawab soalan peperiksaan Sebab itulah salah satu dalam naratif baru pendidikan itu Kita tak ada dah peperiksaan UPSR eh, Dia mansuhkan Jadi kita nak memberi fokus kepada pembelajaran bermakna Seawal eh, di peringkat sekolah rendah lagi Jadi bila kita kata pedagoji baru ya, Saya tak nak sebut dulu tentang teknologi ubiquitous ini Bermakna di sini dalam konteks pedagogi baharu ini Peranan guru dan pelajar itu bukan lagi sebagai seorang fesi Membimbing pelajarnya belajar Tetapi dia dah jadi satu konsep di mana uh, Amalannya adalah guru juga adalah rakan pembelajaran pelajar Jadi kalau guru jadi rakan pembelajaran pelajar bermakna Uh, dia bukan semata-mata fasilitatif ya eh, bersifat fasilitatif bersifat fasilitator tetapi dia bersama-sama menguasai dan meneroka kandungan pembelajaran itu okey jadi dalam konteks ini capacity pedagogi eh, akan mencipta dan mengguna pengetahuan baru dalam kehidupan dalam kata lain uh, apabila pelajar dan guru bersama-sama meneroka pembelajaran itu pelajar menerima pengetahuan daripada guru, apply pengetahuan itu dalam kehidupan seharian dan bermaknanya apabila mereka berjaya mencipta pengetahuan baru. Okey, ha itu. Itu sebenarnya yang cuba kita nak kupaskan pada hari ini dan kita memikirkannya bagaimana kita nak bawa ke dalam bilik darjah kita. Ya, yeah? ha, jadi sebab itu uh, disebut di sini dalam konteks kita pada kali ini pada era ini era uh, uh, kita kata uh, digital tools ini era digital ini uh, di mana semua kita uh, mau tidak mau terpaksa belajar tentang teknologi itu dan teknologi yang yang kita ada pada hari ini adalah bersifat ubiquitous. Apa maksud ubiquitous? Ah ha, nanti tuan-tuan boleh cari dalam uh, apa ni Google ya yeah? apa maksud ubiquitous ya yeah? untuk dapat uh, penerangan lanjut. Ubiquitous bermaksud dengan adanya teknologi pembelajaran yang berlaku di bilik darjah itu sebenarnya boleh berlaku di mana-mana. Tidak terhad di dalam bilik darjah empat dinding itu tetapi di mana-mana sahaja, bila-bila masa sahaja ya, yeah? tidak mengira waktu dan masa sebab teknologi itu kalau kita buka smartphone kita kita klik saja kita nak cari saja dah dapat dah maklumat itu dengan pantas ya begitulah dalam dunia pendidikan pada hari ini maka dalam konteks pembelajaran bermakna ini uh, kita disokong oleh teknologi Okay, sebab itu disebut sebagai learning first technology second kita tidak mengutamakan Uh, teknologi. Kalau tak ada teknologi, tak boleh berlaku pembelajaran. Bukan. Teknologi hanya menyokong kepada pembelajaran. Kalau hari itu dalam kelas itu tak ada teknologi, adakah pembelajaran tidak berlaku? Pembelajaran berlaku. Tetapi dia boleh enhance, dia boleh extend pembelajaran murid itu jika disokong dengan teknologi. Ini adalah model yang kita adapt daripada Michael Fullan dan Maria Langworthy 2014 ya berdasarkan buku dia yang pertama The Rich Sim ya nak yang ini. Baik. Saya harap tuan-tuan dan puan sudah faham sikit konteks ini. Nah, inilah di antara beberapa buku ya yang uh, kita cuba a uh, telaah yang kita kupas ya uh, bersama-sama dan akhirnya kita berjaya membawanya ke lapangan ya. Baik. Kalau kita bezakan a uh, uh, dalam disebut NPGL tadi itu Deep learning itu Kita terjemahkan dia ke dalam Pembelajaran bermakna Kita tidak bagi kepada maksud Mendalam Sebab bagi kami Mendalam itu tidak Berkesan Tidak nampak impaknya Sebab itu kita tukar kepada bermakna So bermakna itu You belajar sesuatu You guna And then you create New knowledge itu Itu yang bermakna Jadi kita cuba beza antara tradisional dengan um, yang deep learning tu macam mana ya sebab itu dia kata global competencies in action emerging insight jadi kalau tradisional yang ini kalau tuan-tuan tengok memang biasalah kita lihat ya tradisionalnya itu adalah teacher driven ya uh, tetapi kalau pembelajaran bermakna student led eh? to teacher, teacher frame so kita dalam konteks ini bila kita kata student led dia mem, meng, menguasai pembelajaran dia. Dia mengurus pembelajaran dia sendiri. Dia bertanggungjawab di atas pembelajaran dia sendiri. Ya, dia ada rasa tanggungjawab. Jadi, <coughs> bagaimana kita nak meletakkan, nak memupuk rasa itu supaya student like? Nah, jadi kita huraikan begitu dulu. Lepas itu nanti dalam slide-slide seterusnya kita akan bincangkan perkara itu ya. Yang kedua, transmit existing knowledge. Memanglah kita akan memindahkan ya daripada dulu ya kita sentiasa memindahkan ilmu pengetahuan. Tetapi dalam konteks ini ya dalam konteks pembelajaran bermakna it is not only uh, terhad kepada uh, transmit the knowledge itu. Tetapi dalam pembelajaran bermakna ini kita cuba connect student to real world and authentic problem solving. Macam mana macam mana kita nak bawa pelajar kita dalam konteks dunia sebenar dan juga dalam konteks penyelesaian masalah sebenar ya dalam konteks bilik darjah itu. Kemudian yang ketiga, Tradisional itu adalah dia kata bersifat compliance, ya, bersifat compliance orientation. Kita biasanya menjawab kepada kehendak uh, layer pertama maksud saya uh, kehendak pihak atasan. Uh, tetapi dalam konteks kita bukanlah uh, 100% uh, di Malaysia ini kita menjawab kepada kehendak orang atasan sebenarnya dalam kelas kita itu uh, cikgu ada autoriti uh, ada autonomi macam mana nak mengurus bilik darjah masing-masing uh, jadi uh, tetapi di dalam deep learning itu sebenarnya kita ada element builds new relationships between learners teachers Families and community. Sebab itu uh, pembelajaran kita dalam konteks deep learning atau pembelajaran bermakna itu uh, dia ada elemen collaboration ya atau relationships. Sebab itu saya kata tadi ada guru dan juga ada pelajar sama-sama belajar sama-sama meneroka. dan kita juga boleh uh, berhubung membina hubungan dengan uh, kaum keluarga. Muraid itu yang terdiri daripada pelbagai lapisan yang mempunyai knowledge yang tersendiri yang kita boleh kongsi dengan pelajar dan juga community. Community itu tak kiralah agensi-agensi yang berkaitan dengan pendidikan yang bukan pendidikan tetapi relevan dengan situasi ketika dan pada masa kita berkongsi dengan pelajar kita itu yang boleh kita manfaatkan. Dan yang keempat kita kata student is receiver of knowledge jadi dia ada kaitan dengan nombor dua ni, ya, yeah. transmit uh, exist knowledge itu dia menerima knowledge itu. Tetapi dalam uh, pembelajaran bermakna, student is an inquirer and builds knowledge. Macam mana tu kita nak bina tu, ya? Yeah. Dan yang ke, uh, uh, ke enam, sorry yang kelima, learning is impersonal, ya. Yeah. Tetapi di sini learning connects meaningful to students interest in the voice. di mana kita nampak nanti dalam model tu macam mana kita nak apply bahawa uh, bu bukan arahan tu datang daripada guru saja budak tu kena jawab apa yang okey muka surat berapa jawab ini jawab ini uh, nak jawab ini nak angkat tangan uh, mana boleh lebih daripada itu ya uh, jadi uh, saya tak katalah ya uh, keseluruhannya begitu uh, contoh-contoh saja ya ada kadang-kadang uh, kita bersifat uh, direktif. ya yeah. uh, kita bersifat uh, direktif. ya yeah. tidak ada elemen uh, kita kata many way communication ya yeah. many ways communications style. tak ada ya yeah. uh, jadi kita kena ingat balik yang inilah ya yeah. uh, learning Uh, connect meaningful. Sebab itu kalau kita ikuti, uh, uh, kalau kita berpeluang mengikuti uh, uh, Mantan KPPM kita, dato Amin, ya, dato Dato Amin, uh, dia selalu sebut tentang CDL, eh, Connecting Dot Learning. Betapa pentingnya kita membina. Networking pembelajaran itu dengan kita menyambung titik-titik yang ada di dalam sistem pendidikan itu. Titik-titik itu merupakan uh, tempat-tempat pusat-pusat yang kita boleh uh, gabungkan pendidikan itu. Ya, baik. Uh, dan akhir sekali, student agency is unclear. Agency tadi saya sebut adalah maksudnya adalah uh, uh, nilai uh, pembelajaran murid itu dia ada autonomi, dia ada voice sebab itu sekarang kita menekankan student voice ya yeah. nanti kita pergi dekat tajuk-tajuk uh, atau model tu kita akan kupas lebih lagi dia student student voice itu is unclear okey ada ada gangguan ada gangguan ni bunyi Sila balan, kita ketukkan suara. Sekejap ya, Cikgu Sheila Balan. Tolong mute Baik. Baik. Orang tetap suara. Uh. Maaf ya sebentar ada gangguan sedikit. Admin eh, boleh tolong mute. Okey. Eh min boleh mute kan tu? Baik ya eh uh, uh, student agency macam eh uh, suara pelajar ataupun Uh, Autonomi tadi itu tak jelas ya, tapi dalam uh, uh, pembelajaran bermakna itu kita beri fokus itu. Ya. Uh, <tuh> uh, dalam kata lain, uh, kita rasa kita bagi peluang kita anggap pelajar kita itu uh, adalah manusia juga ya, yang mempunyai keinginan dan keperluan untuk menyatakan aspirasi dia ya dalam pembelajaran itu. Jadi uh, ini ada beberapa uh, enam perkara lah yang saya kongsikan antara uh, traditional dan deep learning. Jadi kita kena buktikan macam mana pembelajaran bermakna itu berbeza dengan konteks uh, traditional tadi ya. Baik, saya huraikan sikit di sini uh, dalam bentuk uh, uh, daripada buku ini ya apa yang dimasukkan pembelajaran bermakna itu. Uh, menekankan perubahan dalam budaya budaya apa budaya kita belajar tu macam mana ya yeah. uh, dapat menggerakkan kecemerlangan dan equity untuk semua kalau beza ya yeah, equity equality equality adalah uh, sama uh, equal sama tapi equity berdasarkan kepada uh, uh, kapasiti pelajar itu potensi pelajar itu kalau pelajar itu kurang berjaya kurang menguasai dan kita fokus so kita kena tengok banyak mana kita nak bagi dia. Kalau pelajar yang cerdas, yang boleh menguasai pembelajaran dengan baik, banyak mana pula kita nak bagi. So, itu dari aspek tu equity. Ya. Penentu utama pembelajaran bermakna adalah pemerolehan kompetensi baru. Okay? Apakah kompetensi, kompetensi baru pelajar-pelajar kita? Ya, tak kira lah sekolah rendah atau sekolah menengah yang kita nak bina. Ya. Kemudian meningkatkan penglibatan murid dan juga uh, pembelajarannya melalui keindividuan dan kesepunyaan nanti kita tengok dalam model itu eh. bermakna di situ engagement itu sangat penting nak bagi budak engage dengan pembelajaran nak bagi engage dengan rakan pembelajaran dalam bilik uh, uh, darjah itu uh, uh, dan juga uh, dengan dunia luar tu macam mana nak engage eh, supaya dia ada rasa kesepunyaan eh. menghubung murid dengan dunia sebenar tadi kita sebut, eh. menghubung murid dengan dunia sebenar, dalam macam mana kita nak hubung murid dengan dunia sebenar okay. Uh, menerapkan nilai murni. Memang kita sentiasa ya eh, menerapkan nilai-nilai murni kita eh, dalam proses pembelajaran uh, pelajar kita di bilik darjah membina kemahiran, pengetahuan, keyakinan diri dan afikasi uh, ya eh, kendiri melalui inquiry yeah. uh, Jadi perkara ini uh, apa yang kita sudah ada tu kita kita kena highlightkan, kita kena jelmakan. Ya yeah. kadang-kadang kita sebut saja tapi tak berlaku di dalam bilik uh, darjah itu ya. Yeah. Uh, begitu juga dengan aspek ini. Uh, peranan baru kepada murid <tuh> Kalau dulu Kalau kita melaksanakan PDP kita eh, Kita membina PDP kita Macam kita datang daripada kita uh, Aku nak pastikan ya, pelajar saya Buat ini, buat itu, buat ini Tetapi uh, dalam konteks pembelajaran Bermakna yang saya kongsikan dengan tuan-tuan dan perempuan ini Adalah uh, Pelajar kita itu Dia ada peranan baru sebagai co-designer <tuh -tuh> Apa maksud co-designer? Dia merancang Dia uh, membuat planning bersama kita dan juga co-learners. Macam mana kita kata dia sebagai uh, co-designer dan dia co-learners. Baik. Uh, ada tak kita pernah memberi uh, peluang kepada pelajar kita dalam masa perjumpaan kita, PDP kita uh, selama satu semester itu dengan pelajar kita, katalah dalam uh, even sekali dalam seminggu itu ada perkara kita cakap begini. Baik, hari ni kita nak buat satu aktiviti begini, begini, begini. Sains lah contohnya. Ya. Uh, kalau kita tengok sains tahun 2 tu, uh, saya ambil petik sains tahun 2 lah dalam DSKP tu. Eh, kalau kita ambil, saya lupa ya, tajuk kandungan udara tu. Ya. Uh, jadi, uh, bagaimana kita nak menjadikan pembelajaran itu sebagai dia juga mereka bentuk pembelajaran pada hari itu. Siapa boleh beritahu cikgu? Macam mana kita nak pastikan kita tahu ber udara berada di sekeliling kita? Apa kita nak buat? Uh, you percaya tak ada budak di bila kita buat uh, percubaan itu bila kita laksanakan dia di degree 9 ya. Eh, Pas itu kita bergerak dia kata cik, dengan pelajar dan cikgu dengan murid itu, murid itu kata cikgu kita buat uh, kapal layar cikgu. Kita buat dalam uh, uh, basin eh, Kita letak, uh, kita buat macam sampan pada kertas, kita letak, kita kita letak uh, kipas. Uh, nanti kita nampak angin tu menggerakkan Uh, uh, kapal layar itu. So you, you know tak uh, uh, kita bagi dia peluang itu untuk dia membuat uh, uh, sebagai seorang designer dalam konteks pembelajaran itu. Okey, ha, minggu depan kita bawa begini-begini kita buat. Jadi uh, dan juga rakan-rakan lain menjadi co-learners Ya, yeah? sebagai kita ada banyak co ya. Yeah? Co-teaching dalam kapal terbang kita ada co-pilot, dalam kelas pun kita ada co learner dan co-designer. Nah, jadi kita cuba bergerak ke arah itu eh? dan juga murid sebagai problem designer. Kita bukan kata uh, mereka, mereka bentuk masalah, bukan ya? Uh, bermakna di sini dalam konteks uh, dalam dunia uncertainty yang pada ketika inilah yang kita kena pandemik ini. Tiba-tiba budak tak boleh pergi sekolah, ya. Kita pula ya kalau kita ambil konteks kita ni, macam mana kita nak menyelesaikan masalah ini, ya. Jadi itu masalah yang datang. Tetapi kita cuba create apa akan berlaku pada masa akan datang kalau kita semua memang tak boleh. Satu tahun kalau datang Ausbilah ya, datang penyakit lagi yang memang kita tak boleh konteks langsung. Ya, seketika sepanjang masa. So, jadi itu sebagai problem designer, okay? Bermakna uh, kita memikirkan bukan lagi what is, what could be, apa kita boleh buat. Nah, kita cuba uh, uh, bawa pelajar kita ke arah Eh? Okay? Baik, murid terlibat dengan mengemukakan masalah bukan sebagai penyelesaian masalah. Dia kata, what if, what if apa berlaku cikgu kalau begini? Okey, cuba fikirkan. apa apa kita nak buat sekolah kita ni begini ya sekolah kita ni berhampiran dengan sungai kalau berlaku banjir apa nak buat sekolah kita berhampiran dengan tanah tinggi kalau berlaku banjir lumpur apa nak buat sampai ke tahap itu ya kita nak bawa pelajar kita berfikir ke arah itu ya dan ini akan menyebabkan rasa ingin tahu yang mendalam sebab itu dalam konteks pendidikan pada hari ini kita kena expose pelajar kita murid kita perkara-perkara begini. Bukan bila saya kata kita kena tu macam tak ada tapi tuan-tuan dah ada di sekolah ya cuba kita kembangkan lagi. Okey. Jadi murid-murid uh, juga terlibat secara teruja, sangat teruja dengan uh, memberi khidmat kepada komuniti ya dan juga kita kata saya terus kepada sini ya uh, melibatkan kolaborasi yang kompleks, persekitaran yang yang kompleks yang yang positif yang menyokong kepada pembelajaran yang menjangkau ruang masa dan juga kepakaran. Nanti kita tengok eh, macam mana eh, dalam model-model tu saya tunjukkan contoh dia. Baik. Give students opportunity and tools to track and evaluate their work and their progress both within projects and across the school year dia kata eh. dan kita cuba monitor eh, perkembangan pembelajaran mereka is school something our students actively do or is it simply something that happens to them we need to help students take ownership of their learning track monitor and evaluate their progress and success bermakna kita tak lepas pelajar kita ya bila kita belajar dengan pelajar kita sebagai uh, rakan pembelajaran mereka dalam bilik darjah itu kita sentiasa memberi peluang menganggap aktiviti pembelajaran itu sebagai kesepunyaan, kepunyaan dia, tanggungjawab dia. Kita boleh track, kita boleh pantau, kita boleh mentaksir pembelajaran, perkembangan pembelajaran dan juga kejayaan, ya, sukses yang dia mungkin perolehi dalam proses itu. Baik. Banyak kupaskan pembelajaran bermakna ini ya kita belum nampak di mana macam mana kita kata membawa pembelajaran bermakna ini ya. Jadi uh, pembelajaran bermakna itu pelajar dapat menggunakan pengetahuan dan kemahiran isi kandungan untuk meneroka dan mencipta pengetahuan dan kemahiran yang baru dan dengan pengetahuan dan kemahiran yang baru yang diperolehi tersebut pelajar menggunakannya untuk menyelesaikan masalah di dalam kehidupan. Okey. Jadi dalam konteks ini, model pertama yang saya nak share di sini adalah model 6C. Ya, yeah, model 6C yang berbeza sedikit daripada 4C itu kerana kita ada rubrik. Ada rubrik bermaksud ada perincian maksud setiap C itu. Ya. Yeah. Dan tuan-tuan kena ingat bahawa global 6C bukan di peringkat IPG. Bukan di peringkat sekolah nanti tetapi ini adalah 6C di peringkat dunia di peringkat global yang sudah mula berkembang pesat eh, dalam dunia pendidikan kita apa C itu yang pertama adalah character sahsiah kita tak nak sebut sahsiah kita tak nak sebut tingkah laku ya eh. bukan itu sahaja sebenarnya ada ciri-cirinya ya dan yang kedua citizenship kewarganegaraan yang ketiga collaboration. Ya. Yang keempat, communication. Yang kelima, creativity. Dan yang keenam, critical thinking. Ah, ha, yang tak ada dalam 4C di sekolah itu, yang you all sebut 4C 1K itu, ya. ah ha, kita tak ada citizenship di sana dan kita tidak ada karakter di sana. Di dalam 6C, kita bangunkan dua lagi C ini untuk kita bina pelajar kita. Ya. Baik. Nanti saya ulaskan satu-satu maksud apa. Okay. Yang ni pun saya skip sebab dah terima tadi. Baik, tuan-tuan dan perempuan. Sebab itu, bila kita nak mencapai 6C dalam konteks pembelajaran bermakna ini, elok saya ulas sekali lagi, pembelajaran bermakna tidak menekankan produk akhir. Apa maksud saya produk akhir? Kita tidak, tidak mahu tengok hanya kepada pencapaian penguasaan standard prestasi atau tahap penguasaan TP6 itu tuan-tuan dan perempuan. Tetapi yang kita tekankan adalah proses pembelajaran itu. Daripada dia mula mendapat ilmu itu bagaimana, bagaimana dia menyusun, dia mengurus masa, macam, -macam mana dia menggabung jalan, macam mana dia mencerakin ilmu itu. Eh, bukan kepada uh, uh, itu, result popresaan itu semata-mata tuan-tuan dan perempuan. Kita tengok proses pembelajaran itu. Jadi bagaimana proses pembelajaran yang kita nak tengok itu yang kita kata membawa pembelajaran makna itu? Maka tuan-tuan dan perempuan dalam buku The Engagement by Design ya yeah, uh, ini ya yeah, uh, yang ditulis oleh rakan-rakan uh, Michael Fullan juga sebenarnya ya yeah, iaitu ada namanya di sini adalah Douglas Fisher ya yeah, dan juga Uh, uh, siapa ni seorang lagi ya uh, uh, cochlea ya yeah? uh, biasa yang kita biasa dengar tu adalah Michael Douglas Fisher dan cochlea ni dia kata tentang teacher's clarity uh, saya simpulkan saja maksud uh, uh, teacher's clarity tuan-tuan dan puan kita well tak dengan kita punya SKP? Masa mula-mula saya pergi Uh, bukan semualah uh, kita sebagai dan keseluruhan guru ya uh, sebagian kecil guru saja bila kita pergi pada pertama kali membuat uh, uh, penataran macam mana nak buat penaksiran uh, pentaksiran bilik darjah ya kita dapati bahawa uh, cikgu sendiri mengaku kepada kami uh, encik dia kata encik Zul dan rakan-rakan tasko yang ada di sekolah ni lah yang membantu ni kami tak tahu sebenarnya disk AP tu macam mana nak faham macam mana nak merungkai nak nak faham satu-satu tajuk itu memang kita boleh baca standard kandungannya kita boleh baca standard pembelajarannya kalau contoh uh, ada bermula dengan 2.11 2.12 2.13 tu dia punya learning progression itu pun kita tak faham macam mana nak bawa dalam kelas macam mana kita nak mem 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 memahami konteks tahap penguasaan itu daripada tahap 1 sampai tahap 6 itu ya ada guru-guru tak faham itu macam mana jadi macam mana kita nak membuat pentaksiran kalau cikgu-cikgu tak ada kejelasan itu dalam kata lain, dalam bahasa Inggeris, dia sebut dia pelvis. Dia mahir tentang kerusa sikit. Walaupun dia guru sains, walaupun dia guru bahasa, tetapi ada elemen-elemen penting di dalam itu yang tidak dapat dikuasai dengan baik. Maka sebab itu, kita selalu fikir, ya, dalam konteks uh, uh, kejelasan guru ini, kita sebut tentang, mesti faham tentang apa pelajar nak belajar, bagaimana dia nak belajar, macam mana kita tahu mereka belajar. Maka sebab itu, Apakah konteks pengetahuan yang ada di dalam sesuatu mata pelajaran? Ya, okay. mata pelajaran berdasarkan di SKP itu, dan apa kemahiran yang perlu dibina untuk perlu dikuasai oleh pelajar, dan di situ nanti akan melahirkan kefahaman pelajar yang mendalam dan kita juga faham ini konteksnya. Dan dalam di SKP itu dia tidak menyatakan, ya, dia cuma menyebut standard pembelajaran tu begini, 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 tetapi konten knowledge itu kita kena cari cikgu, kita kena cari kita kena sesuaikan dengan apa kehendak standard pembelajaran itu barulah pembelajaran itu nampak aktif, eh? nampak fun dan kita akan membawanya kepada yang lebih bermakna kepada pelajar ya? ha, jadi saya uh, huraikan sedikit begitu saja eh? baik, sebab itu bila kita nak memahami konteks kita di, di sekolah dalam uh, peranan kita sebagai seorang guru ni, dia ada tiga elemen penting bila kita sebut engagement itu Pelibatan itu ada tiga perkara penting cikgu di dalam bilik darjah ya iaitu satu kita sebagai guru tenaga pengajarnya tenaga yang kita kata sebagai uh, learning partnership tadi kemudian kita ada murid dan kita ada kurikulum kurikulum ni kita punya uh, uh, DSKP lah ya kita punya mata pelajaran itu ya kita ada sains kita ada matematik kita ada uh, uh, pendidikan agama Islam pendidikan moral dan sebagainya di sini ya? dan apabila kita bercakap tentang guru dan juga murid itu merupakan perhubungan. Ya, manakala kalau guru dengan kurikulum merupakan kejelasan itu. Maknanya sebab itu saya kata tadi kita kena faham betul-betul konteks kandungan di SKP kita itu apa dia, macam mana kita nak bawa, macam mana kita nak bagi pelajar kita faham, ya. Dan yang hubungan di antara murid dengan konteks kandungan itu bila mereka belajar itulah cabaran itu challenge ya sebab itu di dalam falsafah tu nanti ada istilah cabaran challenge resilient ah ha? ha, macam mana semakin tinggi tahap uh, pembelajaran itu semakin uh, banyak kemahiran yang perlu dikuasai oleh pelajar untuk dia meneroka dunia ini ha, jadi inilah hubungan engagement bila kita sebut tentang Uh, kejelasan guru itu ya jadi saya tak nak kupas lama di situ baik jadi dalam konteks oh, sorry ya, lari dia punya tulisan di situ uh, uh, bila kita berbalik balik kepada lima model untuk kita nak menghasilkan pembelajaran bermakna itu tuan-tuan dan puan-puan maka sebenarnya uh, pertama tadi ya, kita sebut sebentar selalu tentang model 6C dan keseluruhan itu tuan-tuan dan puan mungkin di paparan sana tuan-tuan nampak kecil ya sahaja ya uh, tapi tak apa uh, di luar sekali itu ya uh, dia di, di dalam sekali sorry di dalam sekali ada pembelajaran bermakna deep learning dan disokong dengan model reka bentuk pembelajaran ya dan di sini juga nanti kita akan kupas kita sharekan tentang model pembelajaran murid itu sendiri tetapi kalau kita lihat ya deep learning dan juga model-model itu lapisan yang seterusnya ini ya yang ada school condition, district condition, a uh, system condition. Bermakna memang kalau PPD letak di sinilah sekali dengan barisan sekolah ni. Bermakna Collaboration di antara sekolah, PPD itu sangat rapat macam yang berlaku sekarang lah, dalam konteks kita ni negeri Perak ini. Dan di luar sekali disebut Collaborative Inquiry. Bermakna kalau tuan-tuan di peringkat PPD, Collaborative Inquiry itu mesti sentiasa wujud. Mesti sentiasa ada kolaboratif bagaimana kita nak memajukan uh, sekolah dengan kita... Mem kita boleh kongsikan dengan sekolah. Sebab itu kita tak boleh tunggu tuan-tuan dan perempuan, ilmu itu datang daripada orang lain. Kita sebagai mungkin dalam konteks pendidikan di setiap negeri, layer pertamanya, layer kedua, layer ketiga, saya letakkanlah kalau saya letakkan tuan-tuan PPD di layer pertama, maka tuan-tuan kena ada uh, kefahaman yang mendalam tentang keperluan-keperluan di sekolah. Dan ini memang tuan-tuan hayati. Memang di, ini diamalkan di sekolah, eh, uh, di, peringkat uh, PPD. Saya yakin ini sebab itu tuan-tuan sentiasa ya, memikirkan tentang kemajuan di sekolah. Maka prosesnya adalah bermula dengan aspek assessment. Assessment di situ bukan pentaksiran ya, bilik tetapi bagaimana kita nak evaluate atau assess apa yang berlaku di sekolah. Apa punca uh, sekolah tidak mencapai tahap ini? Mengapa murid masih lagi berada di tahap linus? Perlukan bantuan dengan intervensi-intervensi tertentu. Dan daripada situ dia macam satu cycle kita reka bentuk. Kita cuba reka bentuk plan apa yang kita nak buat? sebab itu saya selalu dengar ya tuan-tuan dan puan-puan kita plan aktiviti program untuk peningkatan pencapaian UPSR tentulah dulu eh ya. kadang-kadang saya sebagai permahati saya tak buat kajian apa-apa kadang-kadang program itu tak kena dengan apa yang ada di sekolah itu menyebabkan tak berlaku apa-apa perkembangan Bukan semua ya segelintir di tempat-tempat tertentu itu di sekolah tertentu itu kerana tak kena dengan uh, uh, maslamatnya sebab kita tidak menilai secara uh, tepat semasa ya, kita membuat kolaborasi mem mengkaji semula sebab-sebab kegagalan itu dan bila kita mereka bentuk program itu uh, kita juga tidak dapat menghayati masalah sebenar ya, mengapa kita tak sampai tahap itu. Ya, tapi kebelakangan ini saya nampak kalau kita rujuk kepada pencapaian PISA dan uh, TIMS, uh, kita sudah meningkat ya. uh, kita punya arah sains dan matematik di peringkat global, sudah meningkat, itu satu petanda yang baik, very good ya. Dan daripada uh, pusingan tadi itu, circle tadi itu, selepas excess kita reka bentuk dan kita cuba uji, kita laksanakan ha, kita laksanakan Uh, program kita itu bila kita dapati uh, program itu mungkin kurang berkesan cari puncanya dan akses balik jadi begitulah sekelnya bila kita nak melaksanakan uh, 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 apa ni uh, uh, pembelajaran bermakna di sekolah kalau di peringkat PPD kalau bekerjasama dengan sekolah sama samalah di situ prosesnya dalam bilik darjah pun sama kita ada ramai guru guru kena collaborate mesti ada collaborative inquiry sama-sama guru sama ada nak menggunakan pendekatan PLC dan sebagainya bincang how to improve kita punya student achievement dalam banyak aspek ya bukan saja aspek cognitive achievement tetapi juga behavioral dia dia punya engagement dia involvement dia dan juga nilai-nilai moral tadi yang kita sebut ya ha, baik jadi sekarang kita pergi kepada uh, model pertama tadi nafsi tadi tu baik apa saya uh, di sana tu pensapuran nampak halus sangat mungkin tak nampak ya. ini yang saya sebut tadi bahawa setiap satu C itu dia ada elemen-elemen uh, uh, yang merupakan rubrik ya. Ya. Uh, setiap satu uh, C disokong dengan pemanfaatan digital. Pemanfaatan digital ataupun kita kata uh, leveraging digital. Uh, leveraging digital tool apa pun disokong dengan itu. Dan kalau tuan-tuan tengok, karakter yang kita fokuskan ialah belajar cara belajar. Macam mana pelajar kita nak belajar? Macam mana dia nak dapat ilmu itu? Ya. Yeah. Kemudian dia mesti tadi kita kata uh, yang saya kata tadi dalam engagement uh, untuk kejelasan guru itu dia mesti ada antara guru, uh, pelajar dan juga kurikulum. Uh, Benda yang dia nak belajar itu adalah challenge, cabaran bukan? Jadi dia mesti ada kecikalan nak belajar itu. Dia. dia mesti ada ketabahan, mesti ada ketekunan, mesti ada resilient atau ketahanan. Mesti ada pengaturan kendiri dia. Mesti ada tanggungjawab, mesti ada integrity Jadi itu yang kita nak bina. Macam mana kita nak bina perkara ini dalam dalam situasi bilik darjah? Berapa lama tempohnya? Apa aktiviti yang sesuai? Macam mana kita nak kesan impaknya? Ha, itu kita kena fikirlah. Ya? Macam mana? Dan aspek citizenship. Dia mesti ada perspektif global. Dia bukan saja bila kita sebut, ya, peringkat pertama kita memperkenalkannya di peringkat RPG, uh, pesyarah dan juga pelajar selalu sebut. Uh, mo, apa ni, Dia menjadi warga negara yang baik, uh, bersifat patriotik. Kita bukan tahap itu saja. Sebenarnya kalau kita tengok di sini, dia mempunyai perspektif global. Bermakna apa yang berlaku di peringkat dunia dia alert. Apa yang berlaku di Gaza dia alert. Apa yang berlaku di Palestin dia alert. Apa yang berlaku kejadian tsunami di Aceh dia alert. Dia boleh memberi pandangan. Okey, apa patut kita tolong? Apa patut kita buat di peringkat negara kita? Sampai macam itu. Kalau kita boleh didik pelajar kita, eh? memahami nilai dan pandangan global yang pelbagai. Berbagai perspektif global. Macam mana kita nak bawa pelajar kita kepada dunia tadi tu? Yang kita kata engage the world, change the world tadi. Sebab itu dalam citizenship ni menekankan begitu, dan juga kelestarian alam sekitar minat terhadap manusia, minat terhadap kelestarian alam sekitar. Bila kita kata minat terhadap manusia, bermakna ada unsur sayang menyayangi, ada unsur tentang tolerance, ada unsur persepahaman dunia. Nah itu, itu sebenarnya yang kita uh, nak uh, letakkan pelajar kita uh, dalam konteks untuk citizenship itu collaboration saling bergantung dalam satu kumpulan, kemahiran interpersonal dalam kumpulan, kemahiran sosial eh ya, menguruskan uh, dinamika dan cabaran. Komunikasi pun begitu juga, tak payahlah saya sebut satu-satu nanti tuan-tuan tengok dalam uh, nota yang mungkin dikongsikan kemudian nanti ya. Itu di antaranya. Saya tak ulaskan satu-satu sebagai contoh saja nanti saya masukkan contoh itu uh, elemen ini dalam pelaksanaan model itu ya. Baik. Jadi tadi saya dah sebut yang ini ya uh, pelajar kita dan uh, uh, apa ni pensyarah kita itu uh, saya ulas balik di sini semula maksud eh setiap uh, pembelajaran bermakna itu daripada Kolner tadi sampailah kepada uh, problem designer tadi untuk kita uh, uh, merealisasikan konsep-konsep pembelajaran bermakna itu ya baik model kedua iaitu model pembelajaran murid ya yeah. baik um, dalam model ini ada tiga elemen tuan-tuan dan perempuan ya. Pertama disebut sebagai perhubungan. Tadi kita ada belajar cara belajar dan juga aspirasi. Macam mana kita nak fahami aspek ini? Baik. Pelajar kita ni, model pelajar ni ialah kita konteks pelajar itu sendiri. Anak murid kita dalam kelas itu. Belajar cara belajar mesti rujuk kepada dia punya kognitif. Meta kognitif. Ya? Macam mana dia menguruskan pembelajaran dia. Macam mana dia nak simpan nota. Macam mana dia nak ingat. Ya? Yeah. Kemudian dia ada juga feedback. Pembelajaran ini, kalau tak ada feedback daripada pelajar, kita tak tahu. Ya? Yeah. Yang you all buat traffic light, traffic light dalam kelas itu kan, ubahlah cara lain pula. Ya? Yeah. Asyik traffic light saja. Ya? Yeah. Buat cara lain pula. Ya? Yeah. Supaya kita dapat maklum balas, menunjukkan bahawa pelajar sudah berada dalam proses pembelajaran. Dia sudah mengikuti pembelajaran itu. Dan tadi saya sebut, ya, yeah, agensi. Dia mesti ada otonomi. Mesti ada rasa uh, suara dia tu didengari oleh guru. Okey. Baik. Kemudian perhubungan. Mesti ada rasa kesepunyaan dan merangkai. Apa maksud integrated? Apa maksud interdisciplinary? Eh? Okay. Merangkai connecting the dots semua tu. Dan juga akhir sekali dalam model ini ada aspirasi. Jangkaan, keperluan dan minat. Mereka ada minat mereka sendiri. Eh? Setiap orang itu berbeza. Ada yang nak jadi lawyer, ada yang nak jadi petani moden, ada yang nak, nak jadi nelayan moden, ada yang nak membina, bu, nak buka butik pakaian muslimah lah. Ya? Eh? Nak membina Uh, syarikat food panda macam food panda ataupun uh, grab food lah itu adalah contoh satu contoh pengetahuan-pengetahuan baru yang dijelmakan oleh orang-orang tertentu dalam dunia pada hari ini zaman kita dulu mana ada macam itu kan nak beli pergi kedai masak makan bawa balik ke pulang ya tapi sekarang orang boleh hantar ke rumah ya mungkin ada sedikit-sedikit dulu eh? tetapi tak semeriah pada hari ini lebih-lebih lagi bila kita berada dalam konteks pandemik ini ya. jadi uh, saya tak perlu ulas lagi di sini sebab saya sudah cakap tadi berdasarkan huraian itu ya. kemudian uh, baik ini model rekabentuk pembelajaran tadi baik uh, dalam rekabentuk pembelajaran ini ya uh, yang di tengah ni dalam uh, dalam uh, ini ya pembelajaran bermakna ini uh, bila sebut pedagogical practices kita tadi tahu bahawa uh, pedagogi uh, baru yang boleh membawa kepada pembelajaran bermakna. So, apakah pedagogical practices yang cikgu ada? Yang tuan-tuan ada, yang tuan-tuan boleh sharekan dengan pelajar kita. Jadi, sudah tentu kita ada di sini adalah elemen yang uh, Uh, pembelajaran abad ke-21 gunalah tuan-tuan dan puan buatlah lepas tu you all ada lagi pembelajaran kontekstual lah ini contoh-contoh ya ada experiential learning you you ada pedagogy fenomena you ada humanizing pedagogy you ada tacit tacit pedagogy you sendiri lepas itu kita ada lagi uh, pembelajaran kooperatif you ada pendekatan konstruktivis Zoom dalam uh, pembelajaran sains. You ada macam-macam. Gunalah. Yeah? gunalah. Tetapi yang baru tadi mana? Ha. yang ini masih ini memanglah abad 21 memang terkini. Tetapi yang baru tu macam mana? Ha. nanti kita saya bagi contoh ya bila saya sampai ke tempatnya nanti uh, ataupun tak apa sekarang saya boleh ceritakan begini. Baik dalam konteks bilik darjah. Okey. Um uh, kita pergi yang sini dulu learning environment ya learning environment persekitaran pembelajaran bilik darjah persekitaran kita kita kata ambil kontekslah sebelum ada pandemik ya kita kadang-kadang tak belajar di dalam bilik darjah saja kita boleh bawa keluar pelajar kita ya persekitaran sekolah ataupun lawatan jika dibenarkan pada ketika itu ya kita dedahkan pelajar dengan dunia luar macam mana sokongan dalam bilik darjah the classroom setting tu macam mana ya, menyokong tak kepada pembelajaran tu. Macam mana kita nak create pembelajaran yang mesra budaya contohnya ya, yang ada elemen ubiquitous. Ha, ini adalah pembelajaran bermakna. Ya. Macam mana nak menyokong, nak membawa kepada pembelajaran bermakna itu. Ya, kemudian mesti kita kata kita ada leveraging digital tools. Ya, mesti disokong dengan digital tools. Jadi dan akhir sekali adalah learning partnership. Sebab itu pembelajaran di bilik darjah dia bukan dengan guru saja selain daripada rakan pelajar, kalau kita mengajar satu-satu tajuk yang kita rasa baik, lebih baik kalau kita jemput pakar dari luar, sama ada elemen bahasa ke, ataupun berkaitan dengan alam sekitar ke, ataupun berkaitan dengan perubatan ke, atau apa saja, kita boleh bawa ke dalam kelas. Kalau semasa kita boleh berhubung secara fizikal, kita boleh bawa satu sesi, forum. Kita boleh libatkan pelajar-pelajar dan uh, orang luar itu di dalam satu suara pembelajaran yang berkongsi begitu. Ya. Uh, mungkin uh, sesuatu yang janggal kepada kita jika kita mengamalkan aktiviti begini. Ya. Sebab kita belum lagi uh, uh, sampai ke tahap yang kita kata... Uh, rutin jadi rutin kita jadi budaya kita sedangkan di luar sana sudah berlaku tapi saya nampak sudah ada bibit-bibit itu apabila saya nampak uh, polis dengan pakai seragamnya datang ke bilik darjah berkongsi dengan pelajar pakaian bomba bomba datang tunjuk eh? jadi pelajar hands on dengan setiap bidang pekerjaan di luar sana dan relate dengan apa yang dia belajar pada hari itu ya yeah? baik bila saya sebut tadi pedagogical practices ya yeah? uh, sebenarnya Uh, pembelajaran dalam kelas itu boleh kita tingkatkan lagi apabila kita memanfaatkan learning partnership tadi ya yeah? bawa dalam kelas berkongsi tetapi dalam konteks kita pandemik ini apa yang berlaku uh, kita berhubung dengan pelajar kita secara Google Meet atau StreamYard lah atau apa-apa yang boleh lah ya yeah? uh, yang tak boleh itu kita guna Telegram kita guna email kita guna WhatsApp dan berbagai-bagai lagi ya yeah? uh, dan bagaimana kita nak menghidupkan suasana pembelajaran itu. Ya. Jadi sudah tentulah uh, konteks itu memerlukan usaha dan pengorbanan kita. Ya. Kita bawa orang dalam konteks uh, MED itu. Baik. Dalam konteks ini tuan-tuan dan puan dengan pemanfaatan digital ini saya bagi satu contoh. Bagaimana saya garapkan amalan pedagogi baharu yang sebelum ini kita tak pernah buat dalam konteks pandemik ini ada pula uh, sokongan daripada digital tool ataupun teknologi itu dengan suasana pembelajaran kita yang berada di rumah masing-masing dan ada kepakaran luar yang berkongsi. Saya nak ambil satu contoh yang dekatlah. Kebetulan uh, uh, saya bagi cerita di sini dulu di di di, di IPG saya ya. Kelas saya a uh, selama 14 minggu interaksi itu untuk saya manfaatkan model pembelajaran murid dan juga model reka bentuk pembelajaran ini kadang-kadang ada satu-satu elemen itu ya uh, di mana uh, kalau saya pensyarah biasa saya bukan orang yang terlibat dengan pendidikan khas contohnya ya jadi di dalam uh, silibus itu ada satu elemen pendidikan khas yang kadang-kadang saya rasa sepatutnya saya nak panggil orang luar untuk bantu saya berkongsi dengan pelajar saya jadi bagaimana dikatakan proses pembelajaran bermakna itu berlaku. Ya, tuan-tuan dan perempuan, saya kontak seorang pakar pendidikan khas ya, yang ada di negeri Perak, yang ada di peringkat KPM. Okey. Peringkat pertama, saya cuba kenal dulu orang berkenaan. Kalau dia kawan kita lagi mudahlah, saya explain kepada dia bahawa kami akan mengadakan satu sesi Uh, namanya macam-macam lah kalau di RPG saya saya buat uh, webinar dalam bentuk TikTok lah coffee talk lah uh, sembang santai lah macam-macam uh, uh, ya dengan tajuk dengan apa semua so bila saya sudah memberikan tujuan dan hasrat saya uh, mengadakan webinar itu untuk dengan pelajar saya saya pun mula berpakat dengan pelajar saya mengumpulkan pelajar saya ok ini perkara yang kita nak bincang apa lagi perkara yang anak nak bincang tentang tajuk ini kita buat aktiviti learning partnership ini dengan menjemput uh, kepakaran dari luar. Now, yang penting sekarang bukan sahaja konten pendidikan khas itu dipelajari, tetapi tuan-tuan dan puan-puan ialah apa dia? Proses mereka menjemput, membuat, mencipta Google Meet, menyediakan soalan, menyediakan setting, menyediakan uh, uh, apa ni iklan promotion tentang aktiviti itu, bagaimana nak menjemput, bagaimana nak membina surat. Ha. jadi pelajar saya adalah pelajar orang dewasa, ya, umur-umur yang selepas SPM itu dalam lingkungan 23, 24 itu. Jadi tentulah mereka itu kalau nak dibandingkan dengan sekolah mereka lebih mudahlah nak melaksanakan proses itu. Tapi bila mereka membinanya itu, tuan-tuan dan perempuan, proses itu melalui proses itulah yang dikatakan pembelajaran bermakna itu. Sebab mereka melalui proses itu nak dapat maklumat tadi rujuk balik kepada Namsi Sasyah tadi belajar cara belajar. It is no more from saya. Tetapi daripada orang luar dan mereka sendiri ada tanggungjawab, ada integriti menguruskan pembelajaran mereka sendiri. Nampak situ tuan-tuan? Now, itulah yang sebenarnya kita nak bina. Saya belum lagi cerita. Itu baru aplikasi itu. Mencipta pengetahuan baru tu macam mana. Ya, Baik. Di sekolah, Okey, di sekolah saya ambil contoh saya bagi contoh di sini dengan izinlah kalau uh, guru besar dan guru-guru uh, di sekolah uh, raja perempuan mazwin ya uh, pertama kali saya mendedahkan uh, KPPB kepada mereka sekolah pertama di negeri Perak yang diajak berkongsi oleh uh, guru besar Tuan Haji Ridwan ya uh, mereka sudah mengembangkan kefahaman ini di peringkat sekolah apabila mereka cuba nak meningkatkan penguasaan 6C itu walaupun murid yang terlibat untuk berdialog untuk bercakap itu tidak ramai tetapi proses itu sudah berlaku apabila mereka menganjurkan webinar perkongsi ilmu menggunakan konteks learning partnership ini dengan menjemput pelajar-pelajar dari Beijing ya eh? dari Universiti Zhen kalau tak silap saya dan pelajar-pelajar di sana itu adalah pelajar-pelajar negeri Cina yang mengambil jurusan bahasa Melayu dan mereka berbual dengan pelajar-pelajar di sekolah raja perempuan Mazwin. So konteks ini tuan-tuan dan puan-puan telah membuka mata ibu bapa, membuka minda pelajar bahawa cara belajar pada ketika ini dalam konteks pembelajaran bermakna KPPB ini begitu. Jadi Pengalaman itulah sebenarnya yang kita nak bina yang secara tak langsung mengasah bakat berkomunikasi, mengasah bakat potensi untuk berkolaborasi, mengatur, bersedia, mengemukakan soalan yang akhirnya nanti juga menjurus kepada peningkatan kreativiti dan juga critical thinking pelajar. Nampak tak itu ya tuan-tuan dan perempuan? Kita akan habis pada lebih kurang pukul 5 kan ya kita ada masa lagi lah ya untuk kita soal jawab tadi. Ha, jadi itu konteksnya. Baik. Untuk uh, menghasilkan pembelajaran mencipta pengetahuan baru di dalam konteks pembelajaran bermakna tadi tuan-tuan dan puan-puan uh, di, di, di RPG, saya bagi contoh di APG ya, tugasan pentaksiran ya. tugasan pentaksiran itu uh, katalah dalam tugasan itu mereka ditendaki menyediakan suatu bentuk bahan pengajaran yang melibatkan uh, uh, apa uh, mengikut eh, kesesuaian mata pelajaran yang mereka majoring lah ya eh. kalau mereka orang pendidikan Islam cipta alat untuk mengajar khusus yang mereka belajar pada ketika itu bahan bantu mengajar yang sesuai ya yeah. uh, kalau mereka itu pelajar sains mereka cipta alat untuk sains mengajar tajuk tertentu so bahan itu tuan, -tuan dan puan dia tidak berhenti sama ada dalam bentuk manual konkret uh, ataupun kita kata soft copy ya yeah, di mana pelajar boleh bentuk interaktif itu tetapi uh, sorry ada gangguan pula ya yeah. Uh, tetapi um, apa ni uh, proses itu ya tuan-tuan dan puan-puan uh, untuk bukan saja untuk kita memberi markah ya tetapi kesesuaian bahan itu mereka sudah menggunakan platform pada ketika ini YouTube ya untuk mendapat feedback tentang keberkesanan alat itu so bila mereka post kepada Uh, uh, perkongsian itu dalam YouTube, uh, mereka mendapat feedback daripada netizen, daripada guru sekolah, ya, uh, yang sudah dikenal pasti dan rating itu dan juga komen itu membantu mereka mengubah suai bahan sebut pada saya nampak di situ. Jadi pengetahuan baru ialah menggunakan platform itu untuk mendapat feedback. Sebelum ini mereka hanya mereka mereka hanya menyiapkan alatan lepas itu saya semak bagus tetapi kita belum dapat kenal pasti sejauh mana bila dia apply kepada murid-murid di dalam bilik darjah itu sesuai dan boleh digunakan tak ada feedback itu ya tetapi dalam keadaan teknologi ini dan ketika ini mereka dapat feedback dan mereka baiki. Akhirnya apabila mereka pergi uh, menghadiri praktikum ataupun uh, pengalaman berasaskan sekolah itu dalam seminggu itu mereka cuba dan feedback daripada pihak sekolah sangat memberangsangkan. Dan inilah bentuk-bentuk pengetahuan baru yang kita cuba bina. Dan seingat saya dulu ya masa kita mula membuat rintis ya pelajar-pelajar saya uh, bagaimana mereka mengambil konsep interdisciplinary tadi. Ya, iaitu antara dua mata pelajaran itu digabungkan menghasilkan satu perkara yang baru. Sebelum ini memang hantar assignment, kita semak, siap. Tetapi keluar, bila kita menggalakkan melaksanakan pembelajaran bermakna itu, kita terus, uh, uh, mereka dah terpanggil ya, untuk berminat. Sir, dia kata, kita sudah menghasilkan uh, penulisan kreatif begini dalam bentuk assignment. Boleh tak kami baiki Uh, pensyarah-pensyarah yang terlibat tengok balik kami nak terbit boleh tak uh, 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 tuan saya kata why not memang kami uh, uh, galakkan begitu so proses menerbitkan itu mestilah ada kolaborasinya dengan rakan-rakan yang lain kumpul assignment itu dapatkan ISBN panggil editor semak jadi proses itu akhirnya menghasilkan satu antologi cerpin ya yeah? ah uh, dan antologi cerpin inilah um antologi cerpen inilah yang akan uh, dianggap sebagai satu hasil ya pembelajaran bermakna itu yang boleh dikongsikan pula dengan pembaca di luar sana ya. nanti saya tunjukkan bahawa buku tu dalam slide-slide seterusnya ha, jadi itulah apa yang saya kata tadi bukan mungkin bukan perkara baru yang ada di dalam kelas tapi macam mana kita nak terjemahkan nak apply betul-betul pembelajaran bermakna di dalam uh, bilik darjah kita itu ya begitu juga dengan aspek yang ketiga model yang ketiga ini iaitu model keempat ya sorry uh, model triple e ya, atau apa yang kita sebut sebagai uh, model uh, uh, engagement enhancement dan juga extension yang ini juga ada Uh, kaitan dengan sokongan teknologi tuan-tuan dan puan ya. Baik, apa maksud engagement? Baik. Kalau kita tengok di sini tuan-tuan dan puan ya. Um, engagement itu apabila kita bagi tugasan kepada pelajar, pelajar berinteraksi atau engage dengan bahan pembelajaran dan bahan tugasan dia. Ya, maklumat-maklumat uh, itu menyokong kepada proses pembelajaran dia. Contohnya dikatakan sini time on task. Ada proses di mana mereka cuba mendalami dengan bantuan sama-sama rakan dan juga bahan sumber rujukan. Itu engagement. Kita applykan perkara itu. Sama ada menggunakan teknologi dan seterusnya enhancement. Baik, enhancement ini dia pergi lebih jauh lagi iaitu apabila ada proses scaffold. Kalau tengok dalam gambar ni, student saya ni ya, dia menggunakan peranti ataupun smartphone, ya. Semasa mereka membuat kerja, ada perkara tertentu yang mereka sudah stuck ya, yang mereka tidak faham. So mereka pun menghubungi pensyarah berkenaan. So itu pensyarah kita sentiasa Uh, ready, ya, yeah. ever ready dengan keperluan-keperluan uh, itu, sekiranya tidak ada halangan pada ketiku mereka akan membantu dan konsep scaffold itu berlaku, ya, yeah, dalam peringkat enhancement itu dan seterusnya adalah peringkat extension. Nah, ini yang saya contoh saya sendirilah dan sekarang di peringkat IPG kita dah mengembangkan banyak elemen enhan extension ini tuan-tuan dan puan-puan dalam konteks kita menggabungkan beberapa model tadi kalau kita kata learning partnership tapi disokong dengan aspek extension ini kita boleh pergi jauh jadi tuan-tuan dan puan-puan uh, pelajar saya ini eh, sedang belajar tentang budaya dan pembelajaran di Malaysia ada kaitan dengan pendidikan kita ada diversity dalam bilik kuliah kita, dalam bidang kerja kita. Jadi saya menggunakan kepakaran luar untuk membuka perspektif pelajar saya tentang dunia luar. Macam yang Cikgu Ridwan buat di sekolah uh, Raja Perempuan Mazwin tu. Eh. Buka pelajar dia tentang dunia luar. Jadi kita nak engage the dua, nak change dua, kita kena buat begitu. Jadi pelajar-pelajar uh, saya setkan bila kita nak meet, bila kita nak menjemput orang, bila masa, terutamanya bila kita nak berhubung dengan orang di luar negara, contohnya di Amerika dia satu hari berbeza tu siang malam tu. Jadi pukul berapa kita pukul berapa kita jadi mereka sudah deal dengan uh, uh, expert itu dan dah siap dengan soalan. Jadi kemenjadian sesi itu pada hari itu tuan-tuan dan puan sebenarnya itulah proses pembelajaran bermakna, pertukaran idea apa berlaku di Amerika, macam mana uh, perbezaan kaum di sana berlaku di dalam kelas, macam mana cikgu mengurusnya, bagaimana konteks Malaysia jadi uh, nama orang ni, Jim Knight ini, uh, ini uh, berkomunikasi ber, uh, dengan pelajar saya, jadi pengalaman itu uh, macam mana saya nak tahu bahawa apa perasaan pelajar itu so dalam satu sesi dengan pelajar saya pelajar saya kata, saya tanya Okay, how do you feel? dia kata sir it is amazing moment sebab sebelum ni kita tak ada lagi pandangan dari luar, habis-habis kita tengok YouTube. Kita sekarang live session dengan orang yang tahu tentang uh, dunia luar itu tentang budaya dan share dengan kita dan dia sangat dia sangat uh, impressed dengan pelajar kita. Uh, begitu juga apa yang berlaku di uh, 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 macam di sekolah kompomasi tu contohnya ya. Uh, ini satu contoh extension. Uh, jadi triple E itu yang paling tinggi adalah extension lah. Baik. Seterusnya, tuan-tuan dan puan model triple R. Triple R ini tuan-tuan dan puan sebenarnya saya tak nak detailkan di sini sebab mungkin memerlukan masa untuk kita memahaminya. Bermaksud sini saya simpulkan R itu bermaksud tiga R itu relevant, eh, rigor, relevant dan relationship rigor tu adalah sebenar-benarnya authentic, yang tulen yang tepat yang komprehensif ya bila kita buat aktiviti strategi yang kita laksanakan dalam kelas Alu, kita, tak nak, kita tak nak buat lagi aktiviti yang terhad kepada asas pengetahuan saja asas mengingat saja comprehension saja kita nak tahap high order thinking macam mana strategi kita yang bukan rutin itu boleh kita jelmakan dalam kelas yang pelajar akan terfikir uh, ke tahap yang lebih tinggi. Ha, kita nak bina macam tu Macam mana agaknya? Yeah. Ha, jadi, bila kita apply model ini, kita create aktiviti-aktiviti yang menjurus kepada pelajar. Uh, pemikiran aras tinggi yang nanti akan menghasilkan sesuatu hasil yang berimpak tinggi juga. Jadi itu satu contoh juga maksud pembelajaran bermakna. Jadi saya tak nak kupas dalam situ di situ. ya Sebenarnya ada banyak di situ. Jadi itulah ya beberapa perkara yang penting dalam model uh, yang lain tu saya tak nak sentuh lagi sebab saya tak nak cukup masa. Saya rasa memadai yang itu untuk tuan-tuan dan puan-puan faham ya. Uh, ini contoh-contohlah pelaksanaan model ya. Uh, yang saya kata tadi, bila kita belajar itu, uh, apa yang kita sebut pembelajaran bermakna itu. Ya. Contoh ya, kalau kita tengok uh, dalam uh, gambar ini ya. Uh, saya cuba apply learning partnership melalui Google Meet ya dengan guru kita jemput guru pakar dalam sesi Google me itu ya Dat bukan datang daripada saya saja tetapi berkongsi dengan guru-guru yang juga uh, uh, mempunyai pengetahuan tertentu dalam bidang tertentu. Uh, inilah proses inquiry kolaboratif tiga kelas macam mana kita nak buat, apa kita nak buat aktiviti itu, di mana kekuatannya, di mana aspek kita boleh baik uh, ini gambar sayalah dengan pakar-pakar uh, uh, juga dari luar negara tu ya uh, berkongsi tentang macam mana nak membimbing guru ya the learning partnership juga saya gunakan yang itu. begitu juga dengan ini ya. saya juga jemput cikgu Patu, produk kampus ibu sekarang sedang mengadili. Di. dia sangat verbose ya. sangat mahir dengan penggunaan pembelajaran melalui digital ini. ini buku yang dihasilkan oleh pelajar-pelajar saya tadi ya. Sebelumnya sekarang dah banyak dah ya hasil daripada proses pembelajaran bermakna ini yang dihasilkan oleh pelajar kita ya. ini contohlah kalau bentuk manual yang kita buat showcasing ini ya. Dan ini pelajar saya juga contoh ya bagaimana mereka menghasilkan bahan pembelajaran berkongsi semasa showcasing ya. Dan saya selalu lupa nak sebut yang ini ya. Dan proses pembelajaran bermakna ni tuan-tuan dan perempuan selepas hujung semester itu kita menghasilkan pembelajaran itu KPPB itu mesti di ujungnya ada perkongsian yang disebut sebagai showcase. Pelajar bercerita balik apa hasil pembelajaran dia, apa dia dapat Uh, apa bahan yang dihasilkan bagaimana perasaan dia capai tak 6C tu ha tu eh ya? semua tu dilalui oleh pelajar-pelajar kita eh ya? baik uh, jadi saya ingat uh, saya cuba kupas semula ya uh, maksud uh, pembelajaran bermakna itu iaitu a uh, kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna apakah bentuk pedagogi yang kita sentiasa ada, kapasiti yang kita ada, potensi yang kita ada, proses upskilling yang kita buat kepada pedagogi kita itu yang kita boleh bawa kepada kelas kita supaya menghasilkan pembelajaran bermakna. Pembelajaran bermakna ialah ilmu pengetahuan yang diperolehi itu di-apply dan dicipta pula pengetahuan yang baharu. Maka model-model yang saya kongsikan tadi bermula dengan 6C yang kita nak bina dalam diri pelajar kita. Model reka bentuk pembelajaran murid, model pembelajaran murid, model rigor and relevant, model triple E. Macam mana kita nak garap dalam diri dajah kita supaya ya menghasilkan pembelajaran bermakna itu. Jadi contoh yang saya bagi tadi adalah satu contoh bukan lagi contoh biasa tetapi contoh-contoh pembelajaran yang sudah kita kupas maksud pembelajaran bermakna di mana cikgu sekarang bukan lagi sebagai penyampai ilmu pengetahuan tetapi dia juga adalah rakan pembelajaran pelajar dan melibatkan komuniti luar dalam proses pembelajaran itu ya tuan-tuan dan puan ha, jadi itu yang sebenarnya yang kita perlu fahami uh, uh, tetapi kita tidaklah boleh menghasilkannya dalam skrip mata begini ya dia kena ada follow up kita hands on dulu dan baru kita boleh laksanakan ya kita cuba belajar dulu macam PBD juga ya kita tak boleh berteori saja kita hands on hands on hands hands on betul-betul dengan pelajar kita dengan cikgu kita dan barulah kita boleh nampak dia punya hasilnya ya jadi saya ingat walaupun masa diberi dalam itu dua apa 45 sampai 445 tapi mungkin saya berhenti di sini untuk tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan uh, peluang untuk kita bersoal jawab jadi uh, saya serahkan semula kepada uh, apa uh, puan moderator kita dan uh, kita cuba eh, adakan sesi soal jawab ini ya. Eh. Silakan. Uh, Nih, kalau okay. moderator saya kembali baik. Okay, terima kasih tuan. Keh okay, Majlis mengucapkan ribuan terima kasih atas ilmu yang disampaikan oleh Encik Zekuli Bin Mayudin tentang pembelajaran bermakna. Banyak yang kita dapat pada petang ini. Jadi sedikit rumusan daripada saya, kita telah didedahkan dengan latar belakang kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna perbezaan pembelajaran tradisional dan juga pembelajaran bermakna dan juga kita juga telah didedahkan strategi dan pelaksanaan model-model KPPB iaitu ada lima model, yang pertama iaitu model 1, model 6C, model kedua model pembelajaran murid dan model ketiga model rekabentuk pembelajaran, yang keempat model 3E dan yang kelima model 3R. Jadi uh, semoga ilmu yang disampaikan oleh Encik Zulkifli uh, berguna dan bermanfaat manfaan untuk kita semua. Jadi uh, untuk meneruskan majlis pada petang ini, saya buka untuk sesi soal jawab, jawab daripada peserta. Jadi persilakan sekiranya ada persoalan yang ingin ditanya kepada Encik Zulkifli, dipersilakan. Ada tak pak? ada pipi ada yang panjang kat tengah tu ya ada daripada pipi di panjang dipersilakan tuan tertekan ke dia ya, daripada pipi di panjang <tuk> pergi panjung eh Kuala Kangsar. Ha ah, -ha, Kuala Kangsar. Ada dua tu bertanya. Ya. Yeah. Assalamualaikum, Encik okay. Zul. Okay. Assalamualaikum, oh, ya yeah, Cikgu. Alright uh, saya Cikgu Azizah daripada PPD Kuala Kangsa. Pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada Encik Zul uh, atas bimbingan maklumat dan juga pengetahuan baru uh, berkaitan salam dengan salam. pembelajaran bermakna dan juga deep learning terutamanya yeah. uh, bahan yang sangat-sangat bermakna uh, menerusi penulisan Michael Fullan dan uh, saya yeah. tertarik dengan apa yang Encik Zul kongsikan uh, berkaitan Uh, tentang perubahan ataupun deep learning dalam kalangan murid yang ada enam perkara yang mana hmm. Cik Zul ada menyatakan tentang bagaimana student uh, student led, teacher frame, hmm. and uh, student uh, connect student to the real uh, to the real world and authentic hmm. problem solving hmm. and uh, uh, ada perkara yang lain ber, uh, seperti the learning connects meaningful to student interest and vice. Uh, Syukur boleh tak uh, Encik Zul ulas dengan lebih lanjut uh, berkaitan dengan um, elemen yang ketiga tentang bagaimana deep learning uh, bagi murid ini builds new relation between learners, teachers, families and community. Saya tanya ni kerana uh, dalam uh, pengajaran uh, norma baru sekarang ni saya lihat yang mana uh, peranan pengajaran itu sekarang ini juga uh, berada di pihak komuniti dan juga keluarga hmm. yang berada di rumah mereka Betul. menjadi rakan uh, rakan Betul. strategik guru yang mana guru mengajar dan uh, proses pembelajaran bermakna itu perlu berlaku dalam kalangan murid boleh tak uh, Encik Zul ulaskan dengan lebih lanjut berkaitan perkara ini itu saja soalan saya terima kasih Baik terima kasih Azrizal atas soalan itu Nampaknya Cikgu Azrizal ni bila soalan begitu nampak begitu alert ya tentang uh, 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 Apa ni pelajar-pelajarnya ya Jadi uh, dalam konteks tadi saya bercakap tu mungkin Uh, kalau dalam konteks sebenar, ya, dalam konteks kita boleh berhubung secara bersemuka dan konteks fizikal dalam bilik dajah kita boleh panggil, contohnya kalau kita kata dalam konteks uh, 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 kita nak bagi pelajar lead-lead lead dia punya pembelajaran, rasa tanggungjawab uh, macam mana dia collaborate dengan community uh, itu kita boleh bawalah secara fizikal dalam kelas berdasarkan uh, apa tajuk pada hari itu, apa kemahiran pada hari itu supaya pelajar terdedah pemikirannya, belajar tentang uh, uh, bagaimana nak menghasilkan uh, ataupun kita kata ilmu baru itu ya tetapi dalam konteks PDP yang uh, uh, apa kita panggil uh, belajar dari rumah ini, ya, uh, B, konteks BBDR ini ya, uh, PDPR ini Uh, sebenarnya kalau kita faham yang itu kita boleh manfaatkan Baik, saya bagi contoh uh, guru pelatih uh, pada semester ini sedang uh, berada di sekolah dan uh, mereka uh, create Google Meet ya yang sebelum ini uh, jarang berlaku di sekolah berkenaan. Ini feedback yang saya dapat ya. Dan uh, guru pelatih saya, student saya sedang uh, apa ni? Uh, melibatkan eh uh, uh, kepakaran dari luar, ya, komuniti luar uh, dalam bidang alam sekitar. Jadi pelajar dengan guru di dalam bilik darjah tu dijemput sekali, ibu bapa pun jemput sekali. Sebab ibu bapa ada setengah tempat memang dia duduk tepi anak dia bila dia belajar. Jadi dia bantu anak dia belajar. Sekarang ni anak-anak kita tu di dalam kelas tu dia boleh dia tahu tekan yang mana yang mana ya ha nah, kita dengan dengan kita saya tidak mengambil kira lah yang yang tak ada peranti tu tak apalah yang ada tu ya jadi pembelajaran itu proses itu bersemuka bertanya soalan ya sebab kita bagi peluang Dulu, kalau dulu kita tak bagi peluang tanya itu saja ya soalan-soalan yang bila pelajar tanya kita sekat kita tak bagi dia bertanya lebih lanjut tak apalah itu soalan tak penting ke apa ke ya. jadi mereka tak dapat rasai apa yang ada dalam diri mereka jadi untuk learning partnership ni bila kita uh, beri peluang kita beri peluang kepada pelajar untuk bertanya berkomunikasi dengan orang luar di situlah terbinanya uh, 6C itu tetapi perlu ada persediaan awal. Bermaksud di situ kalau pertama kali, mungkin kita tak capai uh, uh, hasil yang kita harapkan. Tapi bila pengalaman itu, kita bina dan jadi budaya, maka pembelajaran itu yang kita kata belajar cara belajar, nak membina pelajar itu supaya dia merasai itu adalah tanggungjawab dia, dia akan terjadi, berlaku. Lebih-lebih lagi apabila mereka rasa seronok. Contohlah, ya, uh, kalau kita uh, kata nak jadi pembelajaran itu bermakna kita selalu cakap secara teori di dalam kelas. Makanan ini baik untuk kesihatan. Makanan ini tak baik. Ini junk food. Jangan makan ini, jangan makan itu kan. Tetapi kita mesti makan berkhasiat. Mungkin dia hanya belajar di rumah. Sebab itu mereka tak engage, sebab itu mereka tak happy datang ke sekolah. Tetapi masa tak tahulah pengalaman orang yang melaksanakan PBD dulu bila pelajar itu dalam kumpulan itu menghasilkan satu projek aktiviti Menyediakan makanan berkhasiat... Masing-masing uh, bawa sayur... Masing-masing uh, bawa... Uh, uh, bahan pinggan... Pisau, alatan... Ada tugasannya... Ini nanti kalau dah siap... Proses uh, kesihatannya macam mana... Kebersihannya macam mana... Nanti kena tanya... Uh, macam mana awak menyediakan makanan ini... Boleh tak beritahu cikgu mana satu makanan yang berkhasiat... So, apa yang you belajar secara teori sekarang sudah dipindahkan dalam bentuk hands on. Dia orang dah rasa dah oh yang berkhasiat ini kena bubuh sayur, kena bubuh uh, salad kena bubuh tomato. Kalau makanan mi ni apa kita kena bubuh lagi? Kita tak boleh bubuh uh, kita letak kadang-kadang kita nak menguji Uh, kepahaman mereka tentang makanan berkhasiat ada dulu masa saya membimbing guru membuat PBD ada bawa chickadees ada bawa makanan-makanan keropok semua tu yang yang tak berkhasiat tu lepas tu makanan berkhasiat okey sekarang kita nak buat sandwich saya buat satu sandwich contoh satu Malaysia buat sandwich tak ada orang nak fikir buat bentuk lain tak apa kan ya uh, jadi pelajar-pelajar be ni dia tahu dah yang mana satu yang makanan berkhasiat coklat butang tu, tweetis tu dia letak tepi. Dia tak bubuh dalam itu. Bermakna, konteks kita nak mentaksir budak dia mereka dah faham makanan bangsa, dah berlaku. Kebersihan, kita tak beritahu apa asyik bulan. Dia mereka pakai sarung tangan, mereka uh, uh, apa ni pakai apron, walaupun nak menghasilkan makanan bangsa sesimpul-simpul. Tapi proses itu berlaku. Jadi, bila kita tengok balik Merancang sesuatu aktiviti Yang menunjukkan uh, pelajar Menguasai pembelajaran itu Menghasilkan Itulah pembelajaran bermakna Bukan lagi kita berteori Tengok raja ini Raja ini makan ini bagus tau Mula dengan apa Roti Semakin lama Semakin uh, perambik makanan itu ha, Jadi sekarang uh, uh, Apa ni uh, Inilah Berbual dalam kelas Habis-habis kita tunjuk video Klip budak duduklah atas kerusi tu tak bergerak ke mana-mana. Kalau budak tu kinestetik, ah ha, mula dia megang apa, dia baling sana, baling sini. Sudah oh, timbul masalah tingkah laku. Jadi kita tak tak kenal pasti apakah kita punya potensi pelajar kita. So bila kita buat begitu hands on, pembelajaran mana tu bermakna tu berlaku. Boleh tak kita bersoal jawab untuk menguji pemikiran dia? Kalau kita tengok makanan berkhasiat ni, awak pernah tak tengok dalam TV? Cikgu selalu juga tengok dalam TV. Uh, siapa awak tahu yang uh, apa ni? pakar ke tukar masak ke chef yang awak tahu. Uh, cikgu, tahu cikgu. Chef Wan cikgu. Tak apalah dia sebut itu. Nak tak kita panggil siapa-siapa yang awak kenal kita, kita tunjuk cara menyediakan makanan berkhasiat? Cikgu nak cikgu. So ada satu sekolah memang dia panggil. Dia bukanlah selebriti yang terkenal tetapi orang tu memang tukar masak. Dia panggil masuk dalam kelas tu. Dia tanya macam mana tukang oh, masak. tukar masuk. Pisau tu kena macam ni, potong macam ni, nak susun macam ni. So hands on budak tu belajar. Itulah pembelajaran bermakna. Okey? Okey, sekarang ni daripada makanan yang dah siap tu, macam mana kita nak buat iklan supaya menyatakan orang teringin nak masak. Okey, dalam kalau tengok dalam kita punya di SKP tak penguasaan enam tu, dia ada create, ya, membina tu. Dia orang buat satu pamphlet, lukis cantik-cantik sama ada manual ataupun dalam bentuk KMK, ada yang buat PowerPoint tentang makanan mereka tu, ditangkap gambar letak di sana. Datang beramai-ramai, yang masuk lagu pun ada. Sampai tahap itu, itulah pembelajaran bermakna, mencipta pengetahuan baru, dikursi pula dengan uh, ibu bapa yang lain. Jadi maknanya pembelajaran itu berkembang dan relate. Ya, Cikgu Azizah tanya tadi, dia late. dia mengetuai pembelajaran dia. Dia meng, dia mengaturkan pembelajaran dia begitu. Kita dah jadi pembimbing saja. Ha, sebab itu bila Fulan kata Okey, saya berpeluang sebab saya pun kena kena upskill diri saya untuk nak cerita pada orang. Cik Zul ni cakap saja, you buat tak? Yes. Sebab itu saya kena tunjuk bukti-bukti yang saya dah buat. Eh, ya, saya ber, berkolaborasi dengan peluang dengan Michael Fuller sendiri. Saya cepat-cepat dapat webinar tu, ya, kami task force join ya masa itu dia orang pukul 8 malam kami 5 pagi bangun pagi-pagi dengan tak mandi lagi tu ya buat, buat, buat sesi uh, breaking session tu saya tanya dia uh, hi michael i'm mr Zul actually uh, i don't apply your npdl in school yet but i'm applying an uh, uh, my, my npd in in uh, um, uh, apa teacher training in a high level Uh, ataupun kita kata tertiary level, maknanya untuk yang peringkat tinggi. Oh, dia kata it's a good news. Okay, how do you find? Okay, so far so good. I'm I'm now learning so much from you and we apply and it is a very good uh, uh, impact to my student. Say they know what to do. What is the meaning of NPDL? Okay, keep on uh, contacting me after this. Okay, this is my email. So jadi saya rasa macam Walaupun dalam satu saat saya dapat bercakap, breaking news, breaking group tu, dia cuma dalam 3-4 minit saja, ya, saya berpeluang. Kebetulan dapat pula dengan dia. Ah, aduh, mak saya kata bagus sangat. Lepas tu dia kata, dia bagi handout, dia kata, okay, everyone, uh, we are now, our our role is as a, uh, kita, kita cikgu adalah sebagai uh, activator, tukang aktifkan pelajar, as a collaborator, dan culture builder pegang tiga perkara ini, ya yeah. culture builder, collaborator, and juga as activator. Maknanya dalam kelas kita kena begitulah jadikan budaya pembelajaran tu begitu. Kalaulah setiap orang buat begitu dalam kelasnya satu sekolah di Malaysia ini, saya tak tahulah macam mana budak kita punya perkembangan dalam masa empat lima tahun lagi you tengok dia punya hasil dia. Yeah. Jadi uh, panjang jawapan saya untuk uh, Cikgu Hasrizal tadi ya. Yeah. Jadi kalau kita dapat amalkan, kalau kita dapat buat hands on, pengetahuan cikgu tentu lebih baik lagi ya. Saya harap saya dapat menjawab ya, Cikgu Azizal. Yes, terima kasih Cik Zul. Cik Zul boleh nak tanya satu lagi soalan tak? Ah uh, boleh Zul, ada aja masa boleh lagi ya? Boleh, uh, boleh ya puan Zaidah. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Silakan uh, Cik Zul. Ah uh, Cik, uh, Cik Zul baru lain. saya sebut berkaitan dengan um, student sebagai collaborator dan Berkaitan dengan uh, new relationship ni, boleh tak Cik Zul uh, share tips kalau mungkin sebelum ni kita dekat sekolah, uh, kita ada PIBG kan, Persatuan Ibu Bapa dan Guru untuk kita hmm, kita hmm. ada hubungan antara guru, pihak guru dengan pihak hmm. ibu bapa di rumah. Uh, boleh tak Cik uh, Cik Zul share bagaimana guru-guru uh, boleh uh, mempunyai hubungan yang yang erat, yang baik, yang yeah. meaningful baik. Uh, dengan family, baik. dengan community. That's all. Thanks. Baik. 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 welcome. Uh, baik, uh, sebenarnya sebab itu saya kata tadi bila datuk Amin sebut uh, CGL, ya, yeah? uh, Connect Dot Learning. Kita kena ada networking kita sendiri, peringkat tempatan, uh, peringkat negeri, peringkat kebangsaan, even peringkat international. Saya ada semua tu, Okey. Contohnya macam yang cikgu Ridwan buat dekat sekolah dia, ya. Yeah? Baik, uh, kita kena ada repo yang baik. Uh, kita tidak akan mewujudkan permusuhan dengan ibu bapa. Kita kena hormat ibu bapa kita kena hormat eh uh, ilmu yang mereka ada kita kena hormat mereka sebagai manusia kita kena membina rangkaian dengan PPD pegawai-pegawai SIC plus yeah, ya bina hubungan itu lepas itu bina rakan-rakan dalam satu grup bina yang kecil dulu ya eh uh, uh, okay. kita bina satu uh, kumpulan kecil dulu tak apa ada guru ada pegawai PPD ambillah seorang daripada uh, PIBG yang ada ilmu tentang sesuatu aspek bincang okay bila kita ada rangkaian yang banyak ya dan kita buat program wujudkan hubungan itu kadang-kadang kita sembang-sembang bawa teh minum teh di sekolah tu pun dah cukup dah petang ke bila ke dan kita bina itu dan kita tunjukkan niat kita semangat kita usaha kita nak bantu budak-budak kita ya jadi kalau ada hubungan begitu uh, you pembelajaran you akan jadi lebih meriah ya Ia maknanya datang daripada pelbagai sumber sebab itu kita kena kenal pasti Sekolah kita lokasi di mana Apa di sekeliling kita tu ada Kalau di Ipoh ni banyak Agensi apa yang ada Agensi lembaga penduduk Agensi berkaitan dengan terapi Agensi alam sekitar So jemputlah orang-orang itu datang Apa aspek yang kami boleh dapat Bersesuaian dengan tajuk yang kita ajar di sekolah Aspek bahasa Musim-musim bahasa banyak eh? Di IPG pun banyak Ya yeah, Sanggih mereka datang Sama ada kita tengok target kita secara beramai-ramai untuk setiap individu. Mula beramai-ramai. Lepas itu fokus kepada individu. Sebab itu, kalau kita nampak verbal linguistik budak di dalam kelas, channelkan mereka dengan aktiviti pidato, perbahasan. Okay? Kalau nampak channel budak kita tu potensinya ke kinestetik, sukan, bagi. Ini saya pernah dengar tau, ada budak tu, dia tu masalah pembelajaran. Tetapi dia ni, ya, berminat nak masuk nasyid. Tapi cikgu tak bagi. Cikgu kata kamu ni tak reti. Kamu tak akan spoil nanti. Jadi budak-budak yang cerdik-cerdik juga yang dapat peluang itu. So budak-budak yang macam ni ada peluang. Mengapa tak diberi? Di situlah kita kena bina dia. Tak kira dia sekolah mana pun. Ya. Bagi peluang. Uh, menyertai nasyid untuk dia mengembangkan bakat. Meningkatkan confidence dia. Baru kita dengar suara dia. Kalau kita menidakkan keinginan dia, Bukan kita kata nak masuk pertandingan dalam kelas tu, aktiviti tu. Ha, ceritalah, bagi peluang dia bercerita, bagi peluang dia bercakap dengan keadaan yang yang terkawal, ada asrat kita di situ. Barulah nampak benda tu berlaku. Ya, barulah. Jadi kita kena ada membina rangkaian. Tuan-tuan dan perempuan, uh, di mana saja pergi, tinggalkan kesan. Ataupun buatlah hubungan itu dengan, sebab bila kita buat hubungan, saya ada kawan saya di Kanada. Ya? jadi saya cuba panggil dia lepas tu pelajar saya contact dia proses itu buat satu google meet cerita juga tentang budaya so dia pun kata so i'm so impressed with your student they can communicate very well and i think if you need me some more activities i will join in sampai macam itu so ini satu satu benda yang kita kata uh, boleh membina rangkaian-rangkaian baru Ha, eh? ha, tapi kalau boleh Biarlah orang itu adalah orang yang Kita kenal ataupun kita kata Backgroundnya adalah uh, Pendidikan yang Bukan uh, seteruk uh, Malaysia, hal itu semua tu kena jaga ya? Aspek-aspek keselamatan dan Sebagainya itu kena jaga ha, Jadi kita akan membina rangkaian yang sangat Besar, ya? ha, jadi itu Sajalah jawapan saya Untuk soalan kedua Cikgu Azrizal tadi, harap-harap ya? Saya menjawab ya Terima kasih Cik Zul. Sama-sama. Okey, Cik Zul ada pertanyaan di ruangan chat. Uh, uh, hanya uh, terima kasih Dr. Zul, saya bacakan ya. Hanya satu cadangan boleh tak kalau PPD dapat menganjurkan pengkil yang berfokus kepada setiap satu model KPPD. Contohnya hanya fokus kepada model 6C saja. Okey. Ada masalah ya Dr. InsyaAllah uh, Cik Zul. Uh, suara tak buka, tak eczema. Suara, suara. Sorry, baik. Uh, um. Saya jawab begini. Bila kita buat KPPB, uh, kita tak boleh uh, model itu dibincang secara berasingan. Tetapi bila kita buat satu-satu strategi aktiviti dalam kelas satu jam ke setengah jam ke, sebenarnya ada beberapa elemen yang boleh dirangkumkan sekali. Kalaulah saya kata saya nak buat uh, tadi, ya, saya nak buat hands on activity tentang makanan sihat. Okay. Apa elemen pembelajaran murid di situ? Perhubungan. Belajar cara belajar. Hands-on belajar cara belajar. Kalau model pembelajaran murid tadi, itu model uh, pembelajaran murid. Belajar cara belajar. Kalau 6C, ada tak elemen C yang pertama sasihah? Belajar cara belajar. Ada? Okay. Lepas itu, kalau kita buat uh, uh, aktiviti tadi tu, hands-on tadi tu, ada tak learning partnership? Kalau kita panggil chef tadi untuk bantu pelajar, itu dah learning function dalam model reka bentuk. Jadi bermakna kadang-kadang dalam satu aktiviti tu kita dah gabung beberapa model. Jadi rugi kalau kita buat banking tu hanya fokus kepada satu. Sedangkan dalam satu-satu aktiviti tu banyak benda boleh masuk. Cuma yang mana satu mendominasi. Yang kita hasrat tu nak apa, nak bina apa. Ha, dia datang sekali macam itu. leveraging digital tool ada. Kalau kita bagi flip class ataupun tugasan kepada pelajar sebelum datang, budak buka dalam hands uh, WhatsApp ataupun uh, dalam uh, kita kata dalam apa email dan sebagainya eh, itu dah satu kita manfaatkan digital tu nampak tak situ ha jadi sebenarnya kita kita bila kita buat bukan berdasarkan satu model kita buat satu aktiviti dan dia akan nampak mana model tu masuk ha ya yeah? ha, macam itu boleh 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 panggil uh, tapi bukan satu model satu aktiviti bukan ya yeah? Okey, terima kasih Cik Zoom. Terima kasih kepada puan Noriza binti Amin yang memberi cadangan itu tadi ya. Rasa rasanya dah mendapat jawapan ya. Okey, sebelum saya teruskan di dalam paparan skrin ada telah nyatakan di dipaparkan QR code bagi kehadiran bengkel pembelajaran bermakna ya pada hari ini. Mungkin ada yang hadapan nak menarui link jadi gunakanlah uh, QR code ini untuk mengisi kehadiran. Uh, ada lagi persoalan daripada peserta untuk diajukan kepada Encik Zul Kipli? Saya rasa uh, setakat itu saja kot ya Dr. Encik Zul. Uh, masa pun dah mengampiri ke jam 4.53. Baik. Uh, saya rasa itu saja kot ya. Ada Baik lagi persoalan? Ya. Okay, saya tutup sesi jawab-jawab kita untuk bengkel kita pada hari ini. Okay, uh, terima kasih atas, atas semua persoalan dan terima kasih kepada Encik Zulfirri yang telah menjawab semua persoalan yang diajukan tadi. Jadi apa yang saya dapat beberapa perkara daripada uh, persoalan tadi? Yang pertama, guru mesti menjadi culture builder, activator dan juga boleh rasa kalau kita amalkan insyaallah kelas kita akan lebih menarik dan juga kita perlu ada uh, CDR quality learning jadi kita perlu ada rangkaian dengan pelbagai agensi untuk kita um, mengucutkan pembelajaran bermakna ini jadi uh, saya teruskan ya bunga dedap di atas para anak dusun pasang pelita kalau tersilap tutur bicara jemari ya, disusun maaf dipinta Pohon berangan tempat bertemu girangnya rasa si anak dara Baliklah tuan membawa ilmu Binalah bangsa, bangunkan negara Jadi uh, majlis mengucapkan ribuan terima kasih Kepada Encik Zulkifli bin Mahyuddin Atas uh, perkongsian tentang Pelajaran bermakna pada hari ini Memang bermakna betul Encik Zulkifli Okey jadi uh, um, Semoga perkongsian ini Memberi manfaat kepada kita semua Jadi uh, kita akan tutup majlis kita, uh, bengkel kita pada petang ini dengan tazbik kipara dan suratul as. Saya nampak uh, adik saya di situ tu, Dr. Rahman, nama manusia. Oh, sana. Dr. Rahman tu adik. <laughs> Bukan Allah. adik. Bukan adik saudara adik. mak bapak lain-lain. Oh, okey, okey. Okay. okay, Alhamdulillah, Dr. Rahman. Okey. Okay. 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 Ya ke okey tak apa. Okey okey lah bang. Okey. Okey selamat. Okey okey bye. Okey. Okey sama sama. Okey bye. alhamdulillah. Ya alhamdulillah sesi kita telah berakhir. Okey boleh bersurai. Majlis bersurai. Okey. Okey sekian terima kasih ya Cik Zul. Sudi bersama pada petang ini. Sama-sama. Terima kasih Cik Zul. Sama-sama. Terima kasih Cik Zul. Assalamualaikum. Sama-sama. Terima kasih, Terima, kasih. Sudah yeah, Terima kasih Cik Zul sudi bantu kami. Ya, insya-Allah. Terima kasih Cik Zul. hulu berat. Sama-sama. Ya. Yeah. Oh, siapa tu? Azura. Uh, Azura, ada Azura. Zizal. Eh Azrizal tadi tu kawan kita tu ke yang tanya soalan tu? Azrizal. Ah, tu Azrizal. Kan? SIC Kuala. Ah, ha, Suara tu saya dah cam tu rasanya tu. Ah <laughs> uh, tu Puan Jalina memang dia, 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 dia orang ni semuanya kawan-kawan saya anak-anak buah saya semua tu. Okey. Okey okay, Ezra. Terima kasih. Sama. Okey. Okay, salam semua dekat a uh, PPG Ulu Perak ya. Yeah. terima kasih. Okey, sama. Okey, jumpa lagi ya. Saya tutup. Okey. Okey, insya-Allah. Okey, bye. Terima kasih. Bye. Terima kasih sama, okay. ya. Ya, sama-sama. Okey, bye. Okey, terima kasih semua. Insya-Allah kita berjumpa di sesi yang lain.